Okey, hai, assalamualaikum dan selamat malam tuan-tuan dan puan. Okey, anda bersiar langsung bersama saya Sifu Win. Okey, insyaAllah malam ni kita live santai saja. Okey, kami pun nak review semampu mungkin guni special packing satu guni ni. Okey, berharga RM8,700 tuan-tuan dan puan. So, kami akan review semampu mungkin. So, kalau tuan-tuan dan puan berminat, tuan puan nanti bolehlah okey menaip. Okey, cara log dia tuan puan kena type 3 perkara. Log, nombor telefon dan juga harga. Ah, syukur Hadi. Waalaikumsalam. Hadir. Merwin Jonathan. Thank you Muhammad Koyi. Daddy Leo. James Smith. Imran Sami Sam. Oh, ramai lagi tuan-tuan yang saya tak dapat sebut nama tuan-tuan perempuan yang join saya punya live ni. Okay, so malam ni insyaAllah semampu mungkin kami nak review item. Okay, kalau tuan-tuan perempuan berminat, malam ni tuan-tuan perempuan okay, bolehlah okay, meninggalkan komen. Tuan Mula Aizad, Chris here, Muhammad Yusof, waalaikumsalam. Okay, Merwin Jonathan, terima kasih dan share. Ah, saudara Edmund Luke dari Miri, Faizul Merasing, thank you. Elias Rokas, Renoren, salam Guru Win. Nampak handsome ni malam guruku. Masya Allah. Tuan Renoren lagi handsome dari saya. Okay, Syam Tahir, Malik Lee, tetap hadir lagi. Kita kasih rock ini malam. Okay. Oh, dahsyat. Ustaz Eci, waalaikumsalam Sifu. Amin. Ii Farhan. Okay. Selamat tahun baru insyaAllah. Tuan Muda Aizad. Fatur Kato is watching. Okay. Thank you tuan-tuan perempuan. Jadi malam ni kita nak cerita apa eh? Sambil-sambil nak apa ni? Kita nak review 70 pasang kasut malam ni. Okay, boleh tak bantu saya? Saya nak review sebanyak mungkin malam ni. Sinilah, bagilah yang tu. Apa ni? Yang nantilah kita main tu. Adidas sana semua. Adidas yang Sarawak tu. Amin Razak Amzah. Waalaikumsalam. Siku hadir bersama Cheryl. Terima kasih. Okay, lawa. Ellen Marquez, Muhammad Syahrul, Zulkifli, Mat Ijoy, Arli. Thank you bro. Hadir Tasik Malaya, Arli Pernama. Tuan Sairimat, waalaikumsalam tuan. Joki. Boy Chills. Ochi Boying. Hadir dengan Syekh Sifu. Thank you very much. Anif Arif, waalaikumsalam Sifu. Suara jelas ya? Tuan-tuan perempuan boleh dengar suara saya dengan jelas ya? Sebab mikrofon tadi Joki Alif pakai kan? So, saya tengah charging lah. Okay, saya harap tuan-tuan perempuan boleh dengar suara saya dengan jelas. Okay, yang lain tolong. Cik Sanudin Mata, mantap support. Tu dia. Sharing sudah disebar Sifu. Akim Marauf. Thank you, Akim. Muhammad Azli, waalaikumsalam. Ajit Percik, waalaikumsalam ya. Alhamdulillah. Anif. Ramai tuan-tuan komen. Okay, ada yang saya hampir-hampir tak sempat nak baca. AJ1 Low 10 UK up Sifu. InsyaAllah bang, semampu mungkin. Okay, semampu mungkin tuan-tuan perempuan. Tuan Azhar Yamaluddin, waalaikumsalam. Hadir tanda support. Mantap jiwa raga. Dahsyat, dahsyat, dahsyat. Support tuan-tuan perempuan ni dahsyat eh? Merekam habis. Okay, tuan-tuan perempuan, bantu saya malam ni tuan-tuan. Okay, saya nak review sebanyak mungkin. Waalaikumsalam Tuan Zun. Salam Hijrah Sifu. Waalaikumsalam. Sifu, mana dapat rak kasut macam belakang? Yang ini tempahas tuan-tuan. Kita tak boleh nak beli ready-made ataupun tak ada ready stock. Okay, Tuan Borhan. Borhan Gumu. Sama dengan tu apa? Kamisa Gumu. Adik-beradik kah? Ya. Ha? Borhan Gumu. Bagaimana? Wow, Borhan Gumu dan Kamisa Gumu. Terima kasih adik-beradik datang mengelok dalam live Pak Win. Mrs. Wee, waalaikumsalam bang. Jual bal hoodie enggak? Enggak jual hoodie bang. Okey.
Saya fokus kepada jualan sepatu aja bang. Cik Sanu Sanudin Mata, free lock bosku, kasih makan modal dulu. Oi, tuan-tuan. Okey, mantap baik Pak Win. Biasalah bang Supreme bang. Turun ya bang ya. Tuan Berry, Berly. Mantap Pak Izul Merasim. Up kasut padu-padu sipu, jangan lipat spender bini supaya dapat green light nak angkat kasut. Mantap Tuan Faizul Merasing, tengah lipat spender bini tuan-tuan. Okay, mudah-mudahan malam ni dia nak dapat lock, dah dapat green light. Macam tu lah guys. Okay, Farid Akmal lah, ting-ting-ting, boleh. Siti Taibi, selamat malam Siti. Back tak turun lock kah Pak Win? Ay, marah orang kesayangan saya tuan-tuan kalau saya bagi free ni back. Mau saja saya bagi free dekat kamu orang. James Smith, Lockback Supreme, makan modal. Yazid Emma, waalaikumsalam. Muhammad Yazid, mantap jiwa raga, waalaikumsalam. Lock baju sifu, aduh baju biasa-biasa aja bang. Fred Perry ya bang. Tuan Dudley, Lusat Wan, selamat malam bosku. Waalaikumsalam sifu, Zarit Manja, buat share dulu Zarit Manja. Bantu-bantu dulu Pak Win ni. Okay guys, okay. Oh, insyaAllah. Terima kasih Cik, Cik Zun, Pijun. Oh, daripada Kuching Sarawak, Izlan, waalaikumsalam. Lebron 10 UKC, Fairuz, semampu mungkin. Okay. Alright guys, seperti biasa tuan-tuan perempuan, kalau tuan-tuan perempuan boleh bantu saya. Okay, sini sacai satu tu. Kita nak bagi item pembuka rezeki. Oh ada orang nak, aduh saya hampir-hampir nak bagi sacai dekat tuan-tuan pembuka rezeki. Rupanya dah ada orang nak sacai tu, makan modal. Kalau tak tuan-tuan, barang 1819, tuan-puan dapat RM50 ini malam. Okay, saya ada satu item pembuka rezeki. Okay, baru-baru ni berapa jual ni? RM54. Tak, baru-baru ni ada orang bid ni. Stasi ni tuan-tuan. Waalaikumsalam Tuan Alia. Oh, nampak handsome sipu malam ni. Oh, selalu tak handsome eh. Malam ni je handsome. Makan modal. Alvin Juliansyah. Waalaikumsalam. Lock West Bank. Jangan bosku. Kena cerai saya nanti bosku. Buruk jom eh. Okay guys. Ni item pembuka rezeki. Stasi 8.5. Okay. Kasut ni tuan-tuan saya mampu jual insyaAllah 150 senang-senang. Okay, tapi saya nak bagi jackpot dekat tuan-tuan perempuan yang sokong saya selama ini. Stasi 8.5 Stussy ya. Okay, Stussy berkolaborasi dengan Nike. Jadi semua standby. Okay, standby untuk item pembuka rezeki malam ni. Boleh ke boleh? InsyaAllah Boy Pang. Terima kasih Bang Long. Masuk live Pak Win. Tuan Dani Gian. Waalaikumsalam sibuk. Tuan-tuan bantu saya tuan-tuan, 100 mata memandang ada item pembuka rezeki. Okey, kalau kurang dari 100 tak ada item pembuka rezeki. Ha, tak apa tuan-tuan eh. Mesti ada pembuka rezeki setiap kali saya live tuan-tuan. Okey, saya nak bukan sedekah. Okey, saya nak bagi tuan-tuan bawa modal saya saja. Okey, tuan-tuan perempuan ni semua okey orang kaya-kaya. Okey, mampu tak layak terima barang sedekah. Okey, betul lah. Ha, orang yang layak terima barang sedekah ni tuan-tuan orang yang tak mampu. Tapi macam tuan-tuan perempuan mampu, saya panggil dia barang pembuka rezeki sahaja ya. Okey, item pembuka rezeki ni tuan-tuan. 8.5. Mantap jiwa raga. Cuba cek baru-baru ni yang satu tu berapa kita jual? Macam ni? Baru-baru ni kita ada jual satu macam ni. Cuba cek. Nike Stasi tu. Kalau saya tak silap baru-baru ni 100 lebih ni. Kalau tak silap saya tuan-tuan, baru-baru ni kami ada jual ni 150 ke ataupun satu lebih kurang dalam macam tu lah, 15 ke 200. Putra Snoop. Awang Suai ni mantap jiwa raga. Okey, Cak Caki. Allahu Akbar. Sampai dah 100 mata memandang. Okey, yang ni item pembuka rezeki. Tuan-puan tengok dulu barang. Okey. Saya nak tuan-tuan puan-puan, okey, laju-laju rungkup. Okey, saya review dulu item ni. Azamil Arifin. Oh, mana Tuan Jasper Azamil? Stasi guys. Perfect condition. Okay. Okay, stand by.
Amri Jumaing. Wow, mantap. Waalaikumsalam, bosku. Okay, guys. Tengok, guys, ya. Lengkap, ya. Sifu, mic, please. Ada, ada, ada. Mic saya ada. Cuma saya jauhkan sedikit malam ni. Norizal Cham. Oh, mantap jiwa raga Stusi. Okay, standby, ya. Satu orang saja, bang, yang bertuah malam ni. Okay, yang join live saya di awal waktu. Okay, dapatlah pakai Stasi. Lengkap ni, bang. 200. Okay, baru-baru ni, bang, kita jual dia dengan harga lebih kurang 150 ke atas ni. Okay, barang kolaborasi ini. Okay, Stasi. Oh, lengkap, tuan-puan. Okay, standby, standby. Standby. Okay. Oh, bunyi 8,700, tuan-tuan. Sepatutnya paling murah pun saya kena jual 130. Okay, baru saya ada untung. Okay, minta calculator, guys. Okay. Kalau bunyi, tuan-tuan, 8,700, maknanya sepasang kasut ialah RM87. Okay, termasuk dengan postage 16. Okay. 87 campur 16, tuan-tuan, RM103, tuan-tuan, ya. Dengar, ya, RM103. Okay. Tuan-tuan, puan-puan, saya nak komen nombor 10. Lock nombor telefon. Jangan lupa tulis belakang dia makan modal. Okay. Lock nombor telefon RM52.50. Makan modal, bosku. 8.5 UK. Saya nak tuan-tuan buat fast payment kerana post, saya akan belanja termasuk postage satu kali. Postage. Ah, postage pun postage lah. Postage. Ah, makan modal saya nak 100 lebih, tuan-tuan. Steven Raymond yang pertama, tuan Steven. Boleh tak buat share? Khairul Ahmad yang kedua, tuan-tuan. Faizul Merasing yang ketiga. Makan modal, tuan-tuan. Khairul Ahmad nombor 4. Khairul Ahmad RM52.50. Khairul Ahmad. Teddy Leo nombor 5. Teddy Leo nombor 5. Lukmanul Hakim nombor 6. Makan durian ke tu tulis? Makan modal. Nombor 7 Muhammad Azli. Nombor 8 Lukmanul Hakim. Nombor 9 Rafmi Rifki. Pemenang dia Teddy Leo, tuan-tuan. Oh, yang lain tolong komen. Okay, jackpot Teddy Leo. Teddy Leo, jackpot gila Teddy Leo. Okay. Barang 100 lebih ringgit, tuan-tuan. Makan modal. Afrina Atira lambat. Khairul Ahmad lambat. Faizul Meresing lambat. Fuh, dia bang. Makan modal, tuan-tuan. Makan modal. Okay. Next item, 7 UK. Okay. Dragon, tuan-tuan. 7 UK Adidas Dragon. Barang ni, guys. Okay. Ah, trok-trok pun, bang. Okay. 100 lebih jugalah barang ni. Okay, tuan-puan tengok tapak dia, bang, Dragon 7 UK. Yang ni ladies boleh pakai, tapi kalau tuan-puan malu sikit nak pakai, tak apalah. Okay, yang ladies saja boleh lerungkup. Okay, guni mahal, tuan-tuan. Okay, dah ada, ada, tuan-tuan. Amri Jumaing, Ian Legacy, Amin Razak. Okay, Tuan Abdul Halim, Tuan Muhammad Yusuf, Jumali. Ah, lambat, Ronald Harry. Okay, Tuan Haikal, suara tak cun sipur. Ya, ya, suara saya dekat sini. Saya tengah charging saya punya mikrofon. Okay, Adidas Dragon, guys, ya. Pembuka rezeki. Yang ni, tuan-tuan, perempuan, lock nombor telefon. Saya nak terpantas sahaja. Komen lock nombor telefon RM62 sahaja, bosku. Adidas Dragon. Okay, seorang sahaja, bang, lock nombor telefon RM62. Insole dalam perpaduan Umar, guys. Jangan risau, bang. Okay. Tag dia made in Indonesia pula, bosku. Jasper, yap, mari sniper, bosku. Sangkutlah sifu. Okay, baik, baik, baik. Sabar. Okay, insole asal, bosku. Tapak mantap jiwa raga. RM62 Adidas Dragon. Aidil Putra. Waalaikumsalam. Alan. Sifu nak lock Khairi 6.5 100.
Kurnia Roslan, mantap. Siap offer lagi. Tuan Rosmaidi Abdul Ghani, waalaikumsalam tuan. Okey, Abang Muhammad Nasaruddin Yaakob yang pertama. Okey, buat fast lock. Ronald Henry ketinggalan. Muhammad Hafiz lambat. Adidas Dragon 7 UK guys. Okey, ni kalau saya nak bagi bid 1413 insyaAllah. Senang tuan-tuan nak jual. Ustaz Eci lambat. Ramai nak item ni. Amirul Ismail, waalaikumsalam Pak Win. Saya dah terima AG1 barang memang padu puas hati. Nak repeat order lagi. Baik-baik. Terima kasih tuan. Muhammad Hafiz, power masuk terus tembak. Okey, Tuan Muhammad Nasaruddin Yaakob, screenshot item ni, hantar gambar dekat admin saya, Muhammad Yusri bin Asyid Mebeng. Ni ambil. Alright. Next item, pembuka rezeki lagi. Ya Allah, banyak sangat pembuka rezeki ni, ya Allah. Murahkan rezeki-rezeki mereka ni. Okay. 8.5 UK guys, barang 14150 bang eh. Okey. Barang 140150. Tuan-tuan puan-puan malam ni tak payah bayar 14150 pembuka rezeki ya. Eh. Okey, yang mana tahu pernah belanja dengan kami kualiti. Okey. Barang ni tuan-tuan puan-puan tahu. Okey, yang mana tahu tahu insya-Allah semampu mungkin ya. Eh. Tu dia bang. Okey, jom kita tengok. Ni bang barang dia bang ya. Pembuka rezeki guys. Okey. Barang RM140 bang ya. RM140, tuan-tuan insya-Allah garanti boleh bergaya. Okey, 9 UK pun boleh lock item ni. Okey, 8.5 UK. Belah kiri bang ya. Salam bos, hadir ni. Terima kasih tuan JZ semalam lock kasut dalam live Pak Win. Bang. Okey, 8.5 UK guys. Jangan tunggu 140 bang naik harga. Okey. 8.5 UK. Okey, seorang saja akan memenangi kasut ini tuan-tuan. Lain problem? Lain siapa problem? Lain saya ke lain tuan-tuan puan-puan? Kita punya lain okey. Cak si off dipasang. Alright. Kevin Tunes, waalaikumsalam. Nike Freak di atas sukses apa? Nike Freak. Dumak Solata. Barakallah Sifu. InsyaAllah. Satu orang saja tuan-tuan puan-puan. Dendi Den masuk. Seorang saja bang. Barang 140. Lock nombor telefon. Tak payah bayar sampai 1479 ringgit bang. Pembuka rezeki. Satu orang saja. Lock nombor telefon. RM79. Air Force One kulit tuan-tuan ya. Condition tuan-tuan makan modal Pak Win ni. Mudah-mudahan tuan-tuan malam ni. Okay, yang lain ni boleh bantu saya. Steven Raymond yang pertama. Dia bang. Tuan Steven Raymond. Memang rezeki dekat Tuan Steven. Okay, Tuan Steven. Long Serol masuk. Yang lain tuan-tuan tolong ucap selamat datang Long Serol. Azamil Arifin lambat. Faizul Merasing lambat tuan-tuan. Farid Akmal menangis air darah pun bang. Takkan dapat harga ni lagi. Tuan Faizan Mat lambat. Ketinggalan. Okay. Jangan menangis tuan-tuan. Fairas Imran. Item ni cuma ada untuk pembuka rezeki saja tuan-tuan eh. Jadi kalau tuan-tuan nak lagi item ni, tuan-tuan kena follow saya besok malam insyaAllah. Mam-mam modal eat capital. Saya bukan kroni. Okay, Tuan Steven Raymond, bantu saya screenshot item ni. Tekan screen. Ada nombor admin saya dekat situ. Okay, laju macam pelesit. Tuan Steven Raymond. Tuan Long Sero santai. Okay, tuan-tuan perempuan macam biasa. Okay, kita akan bagi tuan-tuan perempuan masa untuk buat bayaran supaya tuan-tuan dapat lagi free postage. Yazima mendarat lagi sepasang kasut padu Sifu. jarang-jarang tak padu ya. Feedback yang kita dapat. Terima kasih Yazima dan Tuan Steven melepas ketu. Okay. Muhammad Iswandi, waalaikumsalam. Okay guys, santai. Okay. Pembuka rezeki dah lepas dah. So bantu saya pula tuan-tuan puan-puan Sharon Izwan bantu saya buat share. Irwan Trimo, waalaikumsalam Sifu ku. Okay, semampu mungkin guys malam ni kita akan santai-santai live. Okay, saya try lah untuk review semampu mungkin. Nak satu lagi pembuka rezeki.
Saya layan pembuka rezeki satu lagi. Okey, 8.5 UK. Ya Allah. Mamam modal lah pula ni. Okey, yang ni 8.5 UK sama kualiti macam tadi. Padu gila juga tuan-puan. Saya ambil dari rak belakang. Okey, bermakna barang 130 ke atas lah. Okey, barang 130 ke atas. 8.5 UK. Yang ni dia punya kelebihan dia double swoosh. Eh. Yang ni sulam guys. Okey. Leather bang ya. Leather. Macam biasa guys. Jarang-jarang mengecewakan. Okey, belah kanan. Tak apa, tengok saiz dulu. Okey, 8.5 UK. Okey, ni belah kiri pula ya. Danche, thank you Muhammad Iswandi. Thank you sobat. Tu dia bang. Hadir mencari ilmu. Boleh insyaAllah tuan-tuan. 8.5 UK. Live video asyik interrupted journey. Kenapa live kemut ni malam? Bukan malam Jumaat ni bang. Okay, line kena kemut. Okay. Borhan Gumo is watching. Alright. Pembuka rezeki lagi sekali lagi tuan-tuan perempuan. Okay. Jangan tembak harga dulu. Jangan tembak harga. Lock nombor telefon yang terpantas tuan-tuan RM86 ya bang. Ha, tembaklah dia tuan-tuan. Ui, 86. Makan modal. Terima kasih Tuan Syah Effendi. Dah lah bang. Okey. Fuh, Faizul Merasing. Tembak lagi laju tepat pula tu. Terima kasih Tuan Faizul Merasing. Aha, live sangkut-sangkut. Au, Syarul Serul. Lambat Syarul Serul. Oh, Tuan Faizul Merasing pantas kilat. Okey, Tuan Faizul Merasing, bantu saya buat bayaran laju. Okey, supaya tuan-puan dapat free postage pula. Kami memenang series tuan-tuan. Apa ni isu-isu free post ni. Okey, tadi saya tengok satu live tuan-tuan setengah mati. Dia cakap, okey, kalau ke Lada tu, ke Sabah, kena tambah RM15, kena tambah. Dekat saya punya live tuan-tuan, kenapa kalau ke Pulau Gaya? Okey, kenapa kalau ke Pulau Bumbum sempurna tuan-tuan? Tak payah tuan-tuan tambah postage. Yang penting tuan-tuan buat fast payment sahaja. Okey. Kenapa kalau ke Bukit Gemuk? Okey, kenapa kalau ke Bukit TV? Saya tak kira tuan-tuan. Yang penting tuan-tuan bantu saya buat fast payment. Saya bantu semula tuan-tuan perempuan dapat kasut free postage. Tuan Syazwan lambat. Alright. Tuan Faizul Merasing macam biasalah screenshot, tekan screen tu. Abang Long ketinggalan. Jangan Abang Long nak minta lagi satu Bang Long. Mam modal Pak Win. Alright guys, bantu saya guys. Kita relax dalam ni. Okay, semampu mungkin tuan-tuan perempuan. Okay. Tengoklah apa yang ada. Okay, Waalaikumsalam Tuan Osman Ibrahim. Oh, Amjad Riza. Pastikan ada share Amjad Riza. Izlan Lambat. Rosmaidi, Nas. Adha, Azwan. Faizan, Syukur. Syukuri Alwi. Tuan Adnan. Long Serol. Syawal Ghazali. Semua lambat. Okay, lambat. Makan asap tuan-tuan ya. Alright. Gezel. Okay. Saya ada sepasang kasut Adidas Gezel. Warna purple tuan-tuan. Okay, malam ni. Barang ni sebenarnya saya boleh jual dalam 150. Okey, Adidas Gazelle ni. Okey. 8.5 UK Adidas Gazelle. Okey, tapi saya sendiri tuan-tuan belum mampu lagi lah nak pakai warna pink. Ilmu saya tak sampai lagi. Ha. Jika ada yang berani tuan-tuan. Okey. Adidas Gazelle. Oh, mantap jiwa raga. Okey. Terima kasih Tuan Muhammad Nasaruddin Yaakob. Mudah-mudahan tuan. Okay, tuan buat bayaran laju. Mudah-mudahan selepas ini semua kita punya. Okay. Ah, yang lock ni semua buat bayaran laju. Sifu, saya nak jenis Nike 8 UK. Baik Sharon. Belanja Nike Presto 10 UK. Baik-baik. InsyaAllah semampu mungkin. Terima kasih Abang Ibrahim Bidin. Okay, yang ni saya nak bagi dulu guys. Okay, Adidas Gazelle bang. Ni mantap tuan-tuan. Okay. Adidas Gazelle, siapa-siapa yang nak beli masa lalu. Okay, dulu-dulu masa belajar tak dapat nak beli Adidas Gazelle ni tuan-tuan. Sekarang masa dia. Okay, tuan-puan boleh lock dalam saya punya live. Okay, 0092. Okay, baik. Nanti ya. Yang mana request-request kasut tu insyaAllah
Beli untuk anak. Ya Allah, baik sungguh hati bapak ni. Tuan-puan beli untuk anak tuan-tuan. Tuan-tuan belanja satu. Okey. InsyaAllah. Okey, Allah Ta'ala rekod. Okey. Tuan-puan punya amalan tu bang. Tinggi bang. Okey. Belanja anak, belanja bini ni jangan tuan-tuan ingat tuan-tuan akan jadi miskin. Tidak tuan-tuan. Okey. Lock nombor telefon, tapak kosong, kenaikan RM10, 2 minit bang. Oh mantap jiwa raga Pak Win ni. Pembuka rezeki ni bang. 2 minit tuan-tuan, tuan-tuan kalau berminat 8.5 UK, tuan-tuan bubu RM10 bang. Saya nak bagi bid 2 minit saja tuan-tuan. Sharon Izwan, 8 UK, Evo Swan. Okay, saya akan usahakan. Belanja share, ya terima kasih tuan-tuan. Pakai Sifu naik Harley. Oh. Pakai Harley tuan-tuan. Ada dia punya boot Harley Davidson. Okay, pakai Harley ni lawa juga kalau. Macam mana? Dia tengok event jugalah. Tengok event juga. Okay, kalau setakat nak pergi kasih panas enjin, pakai seluar pendek pun boleh. Okay, pakai skipper Jepun pun boleh. Jangan tuan-tuan ingat pink color. Kalau ada orang bubu RM10 bang, jackpot dekat dia tuan-tuan ya. Seminit lagi tuan-tuan. Tuan-tuan perempuan jangan ketawa. Pink ni. Okay. Pink-pink purple. Tapi. Alright. Long serol. Kalau nak bubu harga RM10 bikin pakai beli sayur. Oh dia long. Jangan bikin malu abang long. Turun bintulu pakai kasut pink. Gegar long. Alright, lawa Tuan Malik Lee, 30 long serol. Oh, 30 saat lagi tuan-tuan. Takkan nak bagi 30 dekat long serol. Makan modal bosku. Modal 87 termasuk postage saya tuan-tuan jatuh RM103. Adakah malam ni malam jackpot untuk fighter-fighter dalam live Pak Win ni? 10 saat lagi tuan-tuan perempuan. Ha. Pakai pergi salon. Okay, long serol nak pakai pergi salon tuan-tuan. Pergi. Apa long tepi sungai Bintulu tu nama dia? Lingua Plaza. Waalaikumsalam. Tuan-tuan. Rugi tuan-tuan tak lawan long serol. Takkan nak bagi long serol RM30 je kasut ni. Tuan-puan bubu 50 tuan-tuan bagi kalah long serol. Dan long serol bubu standby 70-80. Woi jackpot lah kalau masuk RM30 ni kasut. Bikin malu kumpulan. Takkan tuan-tuan nak bagi 100 orang ni nak bagi long serol menang. Jangan tuan-tuan, jangan. Tuan-tuan lawan. Wow, okey, perkataan tamat akan naik bila-bila masa tuan-tuan. Saya tak tahu siapa yang komen sekarang. Okey, saya tak nampak pun tuan-tuan separuh skrin saya ni. Okey, dan naik dah keyboard. Takkan nak bagi long serol 30. Takkan nak bagi long serol RM30 ni. Aduh. Bos, tolong bos. Komen lebih sikit bos. Bos, komen lebih sikit bos. Perlu guys. Okey. Saya nak 10 saat lagi. Takkan nak bagi RM30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takkan nak bagi RM30. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perkataan taman naik sekarang tuan-tuan. 30 bikin malu kumpulan. Pemenang dia ialah Malik Lee 60, Yazi Emma 60, Abdul Karim Jali 40, Alphonsus Adler 70. Oh, nampaknya Tuan Alphonsus Adler. Tuan, jackpot tuan. 70. Tuan-puan buat fast payment. Long zero nak 30. Kalah? Kalah. Aduh. Okay. Thank you Tuan Alphonsus. Tuan screenshot kasut ni. Tuan jangan tengok kasut ni kalau pink tau. Okay. Ramai orang jeling kasut ni. Adidas Gazelle. Okay. Thank you Tuan Alphonsus. Mantap.
70 tuan, tuan buat fast payment, makan modal Pak Win. Okey, tak apa, bagi ya 70. Ni tuan padu gila tuan. Padu gila tuan-tuan. Memang seronok long main beat. Ah, tapi Pak Win makan modal. Alright, lawa. Oh, yang ni tuan Alfonso memang dia macam pink purple lah. Okey, dia macam pink purple. Eh, lawa gila kasut ni. Saya pun boleh pakai tuan-tuan, cuma ilmu saya tak sampai di sini. Thank you tuan Daus Fitri. Alright guys, santai lah, relax sikit. Okey. Oh, banyak gila belanja pagi ni. Berapa pasang dah belanja? Oh, stasi RM50 tuan, makan modal. Okey, tak ada lagi belanja ya. Tuan-tuan relax, santai. Kasut ni cantik, lawa. Okey, triple white. Nike size 6 UK. Okey, yang pertama. Okey, tuan-puan nanti kalau tuan-puan berminat, tuan-puan tulis paketan log. Ah, Tuan Ibrahim Bidin. Waalaikumsalam. Jangan bid tuan-tuan. Kalau bid tuan-tuan nanti semua bawa bidding, semua bawa modal. Thank you tuan Royton Banai. IPK. Itu Fabian. Fabian Banan. Hai. Yazid Emma, Tuan Azmadin, selamat malam Maing. Baik, malam ni santai gila tuan-tuan. Okey, tadi tu 6 UK. Tapi saya akan try dulu triple white 6 UK. Ni macam Air Force One, Travis Scott. Oh, Air Force One pun ada Travis Scott. Bukan kaleng-kaleng tuan-tuan eh. Okey. Item pembuka rezeki dah habis. Okey, kita akan bermain. Oh, kasut ni kita dah jual sepasang ni. Tu dia. Sayang kasut ni bang. Okey. Kawasan ni terbuka tuan-tuan. Okey, sayang kasut ni. Okey. Fu dia. 7 UK guys. Sayang kasut ni guys. Okay, Green Army. Okay, dia cuma area ni. Okay. Oh, tapi kasut ni. Ni jam eh. Problem. Tak apa. Seorang saja. Kasut ni 1.5 tau. Okay, 7 UK. Oh, Tuan Jasper. Ya, yeah, hello Sifu. Hello. Ada tak nak kasut ni kalau saya letak harga RM50? Okay, log nombor telefon RM50 saja bang. 7 UK guys, makan modal gila-gila tuan-tuan. Termasuk postage 70. Okay. Sebenarnya tak ada masalah pun tuan-tuan kalau tuan-tuan gunakan di sini untuk tarik dia. Okay. Tapi dia sedikit terbuka, kawasan gam dia. Okay. Okay, Tuan Husnan Eci. Jackpot lah dekat Tuan Husnan. Tak apa. Saya nak belanja aja bang. Padu gila kasih ni Tuan Husnan. Ambil RM50. Yang ni gila-gila makan modal tuan-tuan. Gila-gila makan modal ni. Okey, tak apa Tuan Husnan ah. Okey, Tuan Husnan nampak eh. Kasut ni padu sebenarnya Tuan Husnan. Okey, overall padu. Cuma saya tak suka jual barang yang tak lengkap tuan-tuan. Tak perfect. Okey, boleh je pun kalau saya nak letak gam dan saya jual dekat tuan-tuan harga biasa 1.5, 1.6. Okey, tapi saya tak nak tuan-tuan. Okey, saiz tak ngam. Terima kasih. Okey, bagi dekat Husnan. Belanja lagi pula. Makan modal. Eh, bukan boleh repair. Tak payah repair pun. Pakai macam tu saja. Belasah dia. Eh, tu satu yang aku punya kasut 18 di ujung tu. Belum ada kan cerita? Belum ada. Okey. Yang Adidas ujung ini. Okey, sini. Okey. Tuan-tuan perempuan, siapa yang... Okey. Bang, ni bukan padu gila banget murah lagi bang. Murah banget. Bukan. Ni memang gila-gila tuan-tuan. Okey, saya nak cari satu orang Sarawak. Okey. Berapa UK tu saya admin? 6. 6 UK. Ini sebenarnya bukan orang Sarawak je pun, orang Malaysia pun boleh beli. Okey. Nike SB Dunk sempena 25 tahun. Nike di Vietnam. Okey. Nike buat buka kilang dekat Vietnam sempena 25 tahun. Sebenarnya kasut ni sangat-sangat padu tuan-tuan.
dan saya biasa jual dalam 18190. Okey. Ini satu orang Malaysia boleh beli kerana dia seakan-akan bendera Sarawak. Okey. Ah, Tuan Jasper, ni bendera Sarawak. Yang ni nak mahal sikit tuan-tuan ya, tapi berbaloi. Okey, kalau tuan puan orang Sarawak, saya rasa lawa gila pakai ini kasut. Ni sebenarnya collaboration tuan-tuan ya, Nike sempena. Okey, 25 tahun Nike di Vietnam. Condition sangat-sangat padu gila. Tuan puan jangan risau eh. Okey. Ni memang padu gila tuan-tuan. Okey. Ni size dia ya. Okey, UK 6. Okey, kasut ni tuan-tuan sebenarnya okey, salah satu collection item SB Vietnam. Saya dah jual banyak dah kasut ni sebenarnya. Berapa? 16. 16-18 saya jual eh. 6 UK. Tu dia II Farhan. Okey, dia ni seakan-akan Sarawak punya bendera. Okey, hitam, merah, putih dan yang ni tuan-tuan tak payah bayar 18, tak payah bayar 16. Lock nombor telefon 140 seorang saja bang. Gila padu kasut ni kalau tuan-tuan pakai. Oh, Azam Win is watching. Oh, ni Azam Win siapa ni? Azam kah? Okay, skamer kah? Okay. Yes, Selangor pun boleh pakai tuan-tuan. Tapi kasut ni SB Dam tuan-tuan padu gila bang. Okay. 6 UK. Ni kalau Azmadin lock ni, walau orang Sabah pakai tuan-tuan, turun dari rumah, orang jeling bang. Oh, SB Dunk colorway padu. Okay, dia ni sempena kilang Nike buka dekat dekat Vietnam. Okay. Tu dia Alfonsus. Mantap tuan, mantap tuan, mantap, mantap. Terima kasih tuan. Dia bang. Ni bang, barang dia bang ya. Tu bang. Oh, tuan puan belum cuba pakai tuan puan. Kalau tuan puan cuba pakai, ni barang dia bang. Okey. Cara-cara menggayakan dia tuan. Oh, barang. Oh, bikin malu ni. Okey. Ni tuan-tuan, ni tak payah tuan-tuan nak bayar beribu-ribu ringgit. Okey. Untuk SB Dunk. Okey, collaboration macam ni. 8 UK running boss. Baik-baik semampu mungkin. Okey. Ini SB Dunk Low Pro 25 tahun Nike dekat. Oh. Okey. Kalau tak ada nak lock kasut ni, pengilang sering menjadi pahlawan dunia kasut yang tidak dikenali. Wow. Nike memberi Ching Lu. Ya, patut dekat dalam dia ni ada nama Ching Lu. Bos ke Selangor berapa hari bosku? Kai Arok. Saya guna GNT. Okey, postage semua GNT atur. Okey, tergantung kepada GNT. Okey, ada yang laju biasa seminggu. Okey, ada yang pengalaman kita 2-3 hari. Okey. Ah, yang ni lain lagi Tuan Azmadin. Ini lain lagi. Ini collection item kita panggil. Okey, SB Dunk ni lain group. Ini kategori lain. Ni memang orang bilang kumpul 20-30 pasang pun tak ada masalah pun. Okey, sebab dia banyak model dia. Okey, ada SB Dunk macam-macam. Ah, Habibi, macam-macam. Ha, macam-macam. Thank you guys. Okey, Tuan Alfonso ya. Gazelle buat bayaran. Terima kasih tuan. Kita bungkus tuan punya Gazelle. Jackpot lah. Okey, ini yang pertama. Okey, jangan sampai saya bagi dia item pembuka rezeki pula. Alright, santailah, relax mah. Santai tuan-tuan. Jangan relax. Jangan telan kamu. Okey. Kita buat semampu mungkin saja ni. Okey, 8.5. Ah, mana tahu ada yang berminat eh. Pelan-pelan. Ai, rugi tak rungkup kalau 6 UK. Nasib saya bukan 6 tuan-tuan. Okey, 8.5 UK. Ni barang pakai pergi gym lah. Okey, relax guys. Color merah ni 8.5 jahat.
Mari aku lock tu 6 UK. Ha, Tuan Azmadin lock nombor telefon 140 main. Yang tu AS Bidang padu. Oh dia padu gila tu. Okay ni 8.5 UK. Yang ni collection item main. Ni collection item. Okay nanti kumpul lagi dia punya lain-lain punya model. Okay insyaAllah mungkin next week saya akan masukkan AS Bidang banyak. Okay nanti banyak tu. Ada yang okay macam-macam. Okay, terima kasih. Okay, yang ni 7.5. Tu dia bang, barang ni. Sayang saiz kecil, 6 hari confirm sampai. Okay, kalau yes, JNT tu lebih kurang lah dalam 6 hari. Okay. Tadi kasut merah tu, berapa Pak Win? 1.4. Oh, belum. Saya belum angkat lagi Tuan Fadli. Okay. Ni Maing kalau berminat lock nombor telefon 140. Kasih rungkup sama dia. Woi. Off white guys. 7 UK off white Paul George. Collaboration dengan okey. Up AS Bidang warna pondan ceria bang. Warna pondan. Okey macam mana warna pondan tu? Ha Al Amir. Waalaikumsalam Tuan Al Amir. Okey warna pondan eh. Saya tak tahu macam mana kalau pondan tu bang. Tu dia collaboration. Tapak tuan-tuan. Tapak nanti saya akan review. Okay, 7 UK. Oh, Azri. Google dot dot tu. Mantap si barangan bosku. Okay, 8 UK guys. Boleh. AJ 11, 8 UK. Oh, yang ni tak rungkup, rugi guys. Alright. Kita akan pergi dulu satu item ni. Okay. 8 UK, AJ 11. Oh. Jom guys, kita tengok barang ni. Okay, malam ni kita main harga 130 ke atas saja. Okay. Ni ialah dia punya size UK 8. Okay. Guni mahal bang, pasti barang mantap jiwaraga ya. Tuan-puan jangan risau. Semampu mungkin bang, mantap jiwaraga. AJ 11 low. Okey, cara pakai dia bang, sama juga pakai suar skinny lawa. Okey, suar skinny lawa. Okey. Kalau pakai jogger pen lagi lawa tuan-puan. UK 8. Okay, ni kalau berminat tuan-puan, lock nombor telefon 105 saja bang. Ah, ni masih pembuka rezeki ni. 105 bang eh. 8 UK. AJ 11 low. Dia bos. Mantap jiwa raga ni. Okay. Waalaikumsalam Syah Herman. Kai Arok. Okay, 8 UK. Kalau ada yang berminat tuan-tuan, tuan-tuan nanti bubu harga lock nombor telefon 105. Okay, termasuk postage tuan-tuan seluruh negara. Okay, yang penting tuan-tuan buat bayaran laju saja. Lambat, tuan-tuan boleh buat bayaran besok. Tapi tuan-tuan bayarlah sendiri postage dia ya. Okay. RM9.5 sifu. Baik, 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 baik. Nanti kita akan bagi. Alright. Macam ada nampak up tempo hitam. Sekejap tuan-tuan. Tak nampak saya bang. Dia bos. Okay bang. Ni cara nak pakai kasut ni bos. Ah macam ni lah. Okay. Oh AJ 11 bang. Okay lawa tuan-tuan ya. Okay. Macam-macam bang. Tu dia bang ya. Macam-macam gaya boleh pakai. Okay tuan-puan nak santai macam ni pun boleh. Bos size 41 berapa? 41 ni size. 41 ni size 7.5. 7.5. Okey, yang ni 105. Size 8 lah ni, Syazwan Band.
saiz 8 tadi tu. 105 tu ialah saiz 8. Okay, AJ 11. MX padu-padu, baik-baik. Sekejap, eh. Saya habiskan dulu yang saya angkat tadi. Okay, ni to UUK. AJ 11 Retro Baron. Okay, ni 7 UK guys. Relax lah, santai. Malam ni temankan saya tuan-tuan, saya nak bagi habis. Okay, 70 pasang, semampu mungkin. Tak pernah saya review 70 pasang sudah beberapa hari ni. Paling banyak pun 30 saya dah berhenti dah. Okay, tak ada kasut hiking kah? Tak ada cikgu. Tu dia bang. Okay. Swoosh. Macam biasa bang. Okay. Tu, dia ada dekat bawah ni. Logo apa ni? Lakers lah. LA Clippers. LA Clippers. Santai bosku, relax. Okay. Oh, Nike Shield. Okay. Paul George. Line sini tak cantik. Tuan Azmadin, tak apa, relax, relax. Okay, ni ialah 7 UK guys. Okay, macam mana nak tahu dia 7 UK Pak Win? Tengok dia punya tag belakang. Okay, UK 7 belah kiri ya. Saya akan review balik tag dia belah kanan. Okay, ni belah kanan. Okay, tu tag dia dalam. Okay, UK 7. Dalam semua. Perpaduan rumah. Yang ni kalau ada berminat tuan-tuan perempuan, lock nombor telefon 110 saja. 7 UK 110. Dia bos. Jahat betul kasut ni. Okay. Santai di posisi parking tepi menunggu target SB Dang. What the? SB Dang what the? Jauh betul tu tuan. Okay, yang ni 1107 UK. Nanti tuan-puan screenshot saja, nanti bagi dekat admin kalau ada yang terlepas live ni. Okay, dan tengok kemudian. Okay, lawa. Okay, next. Ni 7.5. 7.5 UK. Alright, review belah kanan dulu. Triple X. Macam kod guni pula ni. XXX. Okay. Body tuan-tuan, full print Galaxy. Tu dia reflect habis dekat depan bang eh. Azmaing 110 Maing yang ni. 110 ni Maing. Alright, screenshot Maing, hantar gambar ke admin. Mantap jiwa raga tuan Maing. Tu dia. Lawa. Okay, sambung balik Galaxy ni belah kanan dulu ya. Ni insole dalam dia bang. Tuan-puan tengok dia punya patch. Tu dan screenshot. Okay, kalau tengok belah kiri dia ni pula. Tu dia, mantap. Okay. Tu bosku. Okay, kawasan luar dalam dia. Okay, belah kiri pula. Waalaikumsalam Sifu, test-test boleh. Triple X bang ya. Oi, dia punya reflect. Tu dia bang. Okay. Ni tag dia bang eh. 7.5 UK. Alright, yang ni kalau ada berminat tuan-tuan, lock nombor telefon 115. 115 tuan-tuan. Galaxy habis. Lawa jiwa raga ni. Tu dia bos, reflect habis. Balenciaga tak ada hidayat. Tak ada hidayat. Balenciaga tak ada. Okey. Tu dia. Hadir Sifu, kasut selamat mendarat Kedah, kampung halamanku terbaik. Lan Rusti, thank you very much Lan. Support Pak Win. Banyak support Pak Win. Mantap jiwa raga. Jordan 30. XXS Cosmos. Ui, macam nama Ultraman Cosmos. Kasut almari kaca ni tuan-tuan. Okay. A Jordan 30. Triple X Cosmos. Ultraman Cosmos. Dia.
Mairihana Meme, boleh tak bantu saya Mairihana Meme? Okey, buat share dulu. Okey, nanti Meme bantu saya screenshot item ni. Tekan link WhatsApp tu Meme. Mairihana. Tu dia Mairihana. Mairihana. Okey, Meme. Meme. Screenshot item nanti Meme. Okey, Meme nanti kalau dah share, Meme komen dan share. Senang saja. Share satu kali saja. Okey. Ni untuk si Meme. Padu mereka Meme. Masuklah Pak Win. Rungkup sepasang. Alright. Ini guys 8.5 UK. LeBron ni color merah membuat abang marah ni. Okey. Ni long serol. Sepasang untuk long serol. Kalau pakai kebin dulu. Okey. Kalau turun daripada Raptor X lagi tuan-tuan. Oh, atau turun daripada Hilux. Oi. Hilux tinggilah, kasih off-road sikit. Pakai kasut self collect boss di Bandar Sera. Woi, lain macam Meme ni. Boleh, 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 boleh. Nanti WhatsApp admin saya. Okey, Meme. Sabdin Damsik, boleh tak bantu saya buat share dulu? Oh, Meme. Nanti bantu buat share Meme. SB dan Smoke Grey. Macam tak ada tuan-tuan. Fuh dia bos. Tafak. Okay. Insol dalam. Padu gila. Ni tek 8.5. Okay. Belah kanan. Ni belah kiri pula. Oh. Siapa yang tengok dekat YouTube tu puas hatilah. Bang, macam Spiderman juga ni bos. Okay. Macam Spiderman. Tu insole dalam padu 8.5. Ni kalau ada berminat tuan puan termasuk postage. Kalau buat bayaran laju lah. Okay. Kalau lambat tu minta maaf. Ni tuan puan dia punya tag ke tepi. Okay. Need post. Okay, LeBron James need post side. Okay. LeBron James, need post-site. Lock nombor telefon 120 saja bang ya. 120 tuan-puan. Kasih rungkup dia. Dan share bos. Wow. Padu Mairihana. Terima kasih. Share di world public. Baru nak share. Pak Win, nak press berapa share malam ni? Kami akan bantu. Wah. InsyaAllah Tuan Ikram. Kalau ada 1,500 share, saya bagi kasih percuma. Okay, lock dia cepat-cepat tuan-tuan. Lock nombor telefon. Tulis perkataan lock nombor telefon atau nombor WhatsApp tuan-tuan. Harga 120. Itu cara nak lock bang. Melampau kasut ni. Mewah gila tuan-tuan. Mantap ni kasut merah. Saya sudah ada koleksi ni. Nah, ni sudah ada merah. Ni kalau pakai guys, keluar daripada rumah. Okay. Kalau kawasan kamu ada lembu, banyak kena kejar. Tak adalah. Up AJ3 Kelabu belakang. Baik, baik, baik. Sebentar eh. Saya bagi habis dulu. Ada 3 pasang dekat tepi. Okay, ni 8.5 UK. 8.5 UK. Simple, simple saja ni kasut. Take dekat luar. Okey bang, ni kasut ni. Okey, saiz dekat luar eh. Sifu, pin tu nombor admin. Tekan screen, ada nombor admin saya dekat screen tu. Cuba try tekan screen. Okey, tu saiz bang eh. 8.5 UK. Kasut ni dia pelik sikit tuan-tuan. Okey, dia punya saiz dekat bawah. Boleh lawan Datuk Muzaffar, boleh. Ni tag dia guys. Okay, bukan tag. Dia ada macam. Okay. Indonesia cuma bisa cuci mata. Betul bang, betul bang ya. Kan tag dia dekat bawah tadi. Okay, tag dia dekat sini. Ni ke belah kiri. 8.5. Kasut ni tuan-tuan dia tak ada tag dekat dalam. Dekat dalam tu cuma ada ni saja. Okay. 8.5 UK. Ni nak pakai. Hermansyah, Tuan Hermansyah nak lock 120.
K120 yang kasut padu ni Tuan Herman. Yes. Tuan Herman Amarasan, screenshot item, hantar gambar kasut padu ni Tuan Herman dekat admin saya. Cara dia tekan screen kamu orang tu guys, ada link WhatsApp admin saya dekat situ. Riz Hadi, saing-saing Jeff Bezos yang baru-baru ni di angkasa. Padu. Mantap. Okay, screenshot item Tuan Herman. Nanti kalau dah buat share, okay, komen dan share. Okay, yang ni saya nak belanja seorang. Kalau ada tuan-tuan berminat, lock nombor telefon 100.85 UK. Oh. Special edition ya. Russell Westbrook. Oh dia bang, Russell Westbrook tuan-tuan, special edition, kita belanja 100. Oh makan modal ni bang. 100 guys. Dan payment bosku, terima kasih Tuan Azmanin. Mantap jiwa raga tuan. Padu. Oh dia bang, tak lama tuan-tuan. Ah John C. Yemi masuk. Okay. Harga kasih sayang sungguh malam ni. Okay guys, malam ni saya live terakhir. Sebab saya tak akan live lagi sampai minggu depan. Hari ni Selasa, jadi saya tak akan live lagi sehingga mungkin hari Isnin macam tu. Okay, sebab saya ada urusan. Okay, kami ada urusan esok, lusa, sampai hari Ahad. Jadi insyaAllah Joki Alif akan gantikan tempat saya lah. Ah, boleh Joki Alif? Okay, bermula esok 11 hari bulan. Sampailah 11, 12, 13, 14, 15. InsyaAllah saya akan live semula lebih kurang dalam 16 hari bulan. Okay. Jadi tuan-tuan kalau nak rungkup kasut, tu rungkup malam ni. Okay, kalau esok boleh rungkup dekat Joki Alif. Janganlah rungkup dia. Rungkup kasut saja ya. Okay, 100. Alright, next item. 6 UK. Tuan-tuan nanti support Joki Alif ya. Kairi pula. Baik, baik, baik. Sabar bang ya. 6 UK. Saya akan review dulu semampu yang mungkin guys. Semampu mungkin. Nike putih 3 dari atas tu apa? Baik, baik, baik. Sekejap ya. Dia ni macam AJ. Macam AJ One Low. Okay. Ini triple white guys. Kalau pakai banyak kegunaan dia. Lawa pakai triple white sebenarnya. UK 6. Okay. Tak apa, boleh Joki Alif, boleh rampas kuasa. Boleh, tak ada masalah. Okay. Berapa hari cuba, cuba kira esok sampai hari hari Isnin berapa hari? UK 6. Esok Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Lebih kuranglah 5-6 hari tuan-tuan, saya takkan bersiaran langsung. Okay, yang ni kalau berminat tuan-tuan, mungkin saya live santai lah, makan-makan ke ataupun tengah-tengah. Okay. Okey, kalau ada berminat, lock nombor telefon sempena mata memandang 108. Lock 108 saja, bang. Ah, jangan bagi si Fuchan. RM108, tuan-tuan, bagi kasut lokat padu macam ni. Oh, lepas ni berindu Pak Win. Makan modal. Ah, tuan-tuan, perempuan jangan risau. Okey, saya akan buat live lah semampu mungkin. Semampu mungkin. Terima kasih, Tuan Omar. Wih, Tuan Omar masuk ah. Omar Bones. Okay. 108 guys. Nanti kalau ada yang nak rungkup. Okay. Nanti kita akan angkat kasut-kasut yang lain. Tak apa tuan-tuan. Tuan-tuan relax saja. Santai. Okay, ini last. Saya akan angkat yang baru lagi. 6 UK. Air Force One Travis Scott. Dia logo terbalik bang. Macam Travis. Okay. Jangan kasih malu kumpulan. Cantik Tuan Ikram. Masuk komen. Okay bang ya. Okay. Lawa. Tu dia bos. Ni tag dia guys ya. UK 6. Okay. Ni belah kanan. Ni belah kiri dia bang. Seorang lah kita bagi jackpot dia ni. Okay. Ni kalau ada berminat tuan-tuan perempuan. Lock nombor telefon seorang saja. RM85 bang. Seorang saja tuan-tuan. Saya nak belanja. Okay, boleh bergaya pakai Air Force One triple white.
RM85 saja bos kita, 6 UK. Okay, sebelum saya nak angkat kasut-kasut lain pula. Okay, RM85. Wow. Blue Lagoon ya. Ni yang baru. 8.5 UK, Blue Lagoon guys. Okay, yang ni nak mahal sikit. Joki saya 11, saya 11, saya rasa tak ada lagi bos. Okay, saya rasa tak ada. Okay. Ini 8.5 UK. Mana satu? Ah, boleh kasi masuk dia sini. Ada sepasang mah ya, 11 UK. Sebentar saya akan review. Okay. Mantap guys, Blue Lagoon. Okay, 8.5. Ni 9 UK boleh pakai. Okay, leather bos ya. Leather. Dia bos. Dia ada dua nya ni bang. Sepasang saja guys ya. Okay. Lock nombor telefon 140 bang ya. Kobe Bryant. 140. Okay. Kalau berminat lock nombor telefon 140. Okay. Air Force One Blue Lagoon. Leather guys. Kulit. Nike biru belakang tu siapa joki. Bawa MX. Baik. Saya akan angkat sekejap lagi. Tuan Azwan yang pertama. Tuan Azwan, kasut ni memang padu gila Tuan Azwan. Yang lain komen tuan-tuan, padu Tuan Azwan. Kenal barang dia bang. Ah, barang ni saya selalu angkat bang. 1416. Okay, kalau raya-raya tuan-tuan sampai 17180 sepasang. Okey, yang ni Tuan Azwan buat fast payment dapat free postage pula. Okey. Cantik Tuan Azwan. Okey, 11 UK guys ni. LeBron. Okay. Satu saja guys. Ni kasih rungkup standby. Jemput Azwan Padu. 11 UK Kobe Bryant berkolaborasi dengan LeBron James di tapak dia bang. Tu dia SB Dunk New York Grey ada ke sipu? Tak ada. Okay, SB Dunk nanti. Saya kita dah order dah barang-barang yang kami panggil barang baru lah. Senang cerita lah. Okay, premium ke baru whatever. Kita dah order 2,000 pasang. Tahu tak 2,000 pasang macam mana banyak dia tuan-tuan? 2-3 kali ganda yang selalu saya live setiap bulan. Okay, kita dah order semua jenis yang latest punya SB Dunk, AJ One Low, MX yang padu-padu semua. Tuan-tuan yang read susah. Okay. InsyaAllah sampai. Tak sempat nak naik lori kemarin dulu. Okay. Kalau sempat sampai tuan-tuan, mungkin full dalam minggu depan lah. Saya akan blast untuk tuan-tuan perempuan. Azwan, dia nak screenshot kasut tadi tu. Mantap jiwa raga guys. Memang terbaik lah. Thank you Siti Damia, Tuan Zamri Ahmad, James Smith, SB Dunk dengan AJ bang. Wow. Minggu depan lah saya coba. Kalau sekarang memang habis. Okay, rugi tak rembat memang habis. Ya Tuan Maing, tu kasut kalau tak rembat memang rugi. Okay, 11 UK guys. UK 11. Cantik, thank you Azwan. Mantap jiwa raga. Oh, body 3D bang ya. Ini semua 3D ya. 3D ni bos, body. Oh, mantap jiwa raga. Okay. Yang ini saya nak belanja seorang saya 11. Berminat lock nombor telefon ambil tuan-tuan 115 saja. Okay. Saya nak belanja orang kaki 11 UK ni. 115 makan modal. Okay, mana dia tuan apa? Hazrik. Hazrik. Haizer. Izran. Izran Hazrik. LeBron tuan-tuan berkolaborasi dengan Kobe Bryant. Sepasang je ni ada bang. 11 UK bang. Saya tak ada lagi. Saya 11 ni. Okay. Okay. Next item.
UK 11, Joki Alip Molok tu Sifu. Riz Adi, up AJ 3 Kelabu belakang Sifu. AJ 3 Kelabu eh. AJ 3 Kelabu. AJ 3 Kelabu. AJ 3 Kelabu. Oh ni. Kasut ni lah. Saya tak pernah angkat lagi. 9.5 UK. Okay. 9.5 UK. Next, Lakers ni. Tu dia bang. 7 UK guys. Okay. Kobe Bryant, undefeated. LeBron James bergabung. Saiz paling kecil selalu 6 UK saja. Okay. Santai bang. Kita akan review semampu mungkin. Okay. Next item. Tu dia. 6 UK. Yang ni Valentino Rossi punya kasut ni bos. Okay. Valentino Rossi suka pakai MX95 ni. Ah, siapa sayang Valentino Rossi, bolehlah rungkup sepasang kasut ni. 6 UK. Yang ni padu gila tuan-puan. Ni kalau pakai auto handsome. Okay, bayangkan kalau saya pakai, tambah handsome. Bertambah tuan-tuan. Tak handsome saya, tapi bertambah. 6 UK guys ya. Sayang Valentino Rossi tuan-tuan. Valentino Rossi pakai kasut MX saja pun. Okay, dia tak ada pakai hebat-hebat. Tapi okay, macam artis-artis lain pun tak ada. Paul George, 7 UK. Okay. 7 UK. Wow, 7.5. HyperRef. Wah, wow. Gila kasi. Orang Perak pun ngam ni. Noh. Tengok guys. Dengan condition tapak dia macam ni. Okay. Body dia solid. Pakai pergi gym. Nak cungkil motosikal boleh semua. Kasut ni. Okay. Yang ni 7.5 ya. 7.5. Okay. 7.5 UK. Padu bang. Okay, 7.5. Yang mana nak ready-ready tu, relax dia, tunggu santai dulu. Okay, kasut ni pun lawa juga. Oh, 6 UK. Okay, 6 UK kasut pelik ni. Vapor Max. Okay, baik-baik. Ini 6 UK. Vapor Max. Tak ada. Tak ada Vapor Max. Ini Under Armour. 7 UK lagi. 7 UK Under Armour. Alright. Next. 8.5 AJ 11 lawa putih. Okay. Next item guys, 7.5. Woi, kasut ni pun lawa juga bang. Ni tuan-tuan kalau tak rungkup rugi gila ya. Kasut ni saya ada sepasang warna putih. Okey. Tapi saya dah jual dah baru-baru ni 100 lebih. Okey. 18. Apa? Naikkan yang mana? Naikkan yang sini. Okey. Okay. Dia bang. Shintium power baik-baik. Okey. Jom kita nak bagi review dulu. Ni lawa gila bang. Okey. Ini react. Body dia kain payung ni. Okey, Jordan. Okey, tengok kanan dulu. Ni kalau pakai pi memburu guys. Okey, boleh diketatkan tuan-tuan kasut ni. Tengok, dia ada nombor belakang. Tu dia. Sebelum ni ada satu warna putih macam ni. Lawa gila tuan-tuan.
Okey, boleh disambung tali. Okey, kalau nak sambung tali sampai habis. Okey. Middle twist protect. Okey, nombor body dia. Okey, react ah. Tu dia bang. Condition dalam. Okey, mantap jiwa raga. Okey, ni Jordan Proto React Z. Fuh dia. Okey, UK 7.5. Okey, belah kiri. UK 7.5. Okey, React. Yang ni sebelah sini dia tulis Jumpman. Ada nombor dekat dalam bang. Oh, Jumpman padu gila bang. Okey, kawasan ni tonton boleh sangkut tali semua. Tu dia kain payung bos. Lawa gila. Berkilat kain. Okey. Ni insole asal dalam. Tu tag dia 7.5 UK. Ni kalau ada berminat bang, mahal sedikit, lock nombor telefon 125 aja bang. RM125 tuan-tuan. 7.5 UK. Saya rasa kalau pakai dengan suar six pocket skinny meletup ni bang. 7.5 kalau pakai dengan suar 6 pocket. 6 pocket skinny. Pakai baju macam celoreng tu. Tu dia Tuan Mazaidi. Tak sabar, Rizhani lambat. Tuan Mazaidi screenshot item. Terciduk. Line terciduk. Padu gila bang. Warna putih ada kan hari tu yang drone pakai polo try dengan kawannya tu malam. Okey. Kita jual sebelum ni bang warna putih dia bang 180 bang. Okey. Orang rungkup juga bang. Boleh pakai berkebun ni sipu, bukan berkebun saja boleh pakai ni John. Lebih dari berkebun. Okey. Nah, mantap Mat Zaidi. Lawa mini love untuk Tuan Mat Zaidi, mini love banyak-banyak tuan-tuan. Mantap jiwa raga. Okey, saya nak bagi tengok kasut Valentino Rossi ni. 6 UK ni. Oh, lama sangat dah duduk atas tu. Geram sangat pula nak bagi jual dekat tuan-tuan ni. Okey, body kulit. Okey, ni semua leather. Okey. Oh, dia bos. 6 UK guys. Insole dalam semua asal. Tu, mana nak cari bang kasut padu macam ni. Okay. Semua masih ada bang. Puting-puting semua masih timbul lagi. MX95 Volt Glow. MX semua lengkap bang. Dia punya A semua lengkap. Tengok insole asal lagi dalam. Tech UK6. Ini pakai memang. Kalau naik motosikal ni bang. Ni barang dia tuan-tuan. Tuh, tech asal. Insole asal dalam. Tech UK6. Ni kalau ada berminat, lock nombor telefon 120 ya bang. Oh, Valentino Rossi pakai ni bos. 120. Saya rasa. Okay. Kalau naik motosikal ni bang. Okay, perempuan takkan berani nak cok gear tu. Sayang bang. Okay. Perempuan pakai tangan siap tarik dia. Adakah ini sipu 7.5? Tak ada. Tak ada sepasang saja ni. Okey, 6 UK. Okey, ni kalau ada berminat tuan-tuan 120. 6 UK. Irain ZEL. Oh, mantap. Thank you bro. Masuk oleh Pak Win dan buat share. Okey guys. 6 UK ni dengan 6 UK ni kalau ada berminat malam ni saja kita belanja satu orang. Lock nombor telefon 200 termasuk postage tuan-tuan. Es bidang dan 202 pasang. Pak Win belanja. Oh, Pak Win belanja. 6 UK. Lengkap collection. Dua-dua item almari kaca tuan-tuan. Kalau simpan dekat rumah, tak malu guys. Untuk anda yang berkaki 6 UK saja. Okay. Oh, dia bang. Dua-dua condition perfect gila. Okay. Dan dua-dua pula item yang orang tengah main. Okay.
Okey, kalau tuan-tuan ada, cukup dua pasang kasut ni saja. Cukup. Nak tanya spring kasut berapa sebiji, bos? Saya tak ada jual spring. Saya tak jual spring. Dulu saya jual, sekarang saya tak jual sebab saya susah nak dapat sekarang. Okey, tuan-tuan boleh cari dekat live orang lain. Banyak. Banyak jual spring. Okey. Ni 200 lengkap collection item. Okey. Tu dia. Tu lengkap ah. Kalau lock dua pasang sekali, saya carikan lagi sepasang yang combo yang mana? 200 je kita minta. 200 saja. Hah? Tak mahal tuan-tuan. 200 harga es bidang saja tu sebenarnya. Dah 160 es bidang saja. Okey. Oh, banyak yang merungut. Untung kaki 6 UK. Ya, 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 ya. Saya nak belanja orang 6 UK saja malam ni. Okey, yang lain-lain tu tak payahlah. Kedua-dua pula dia tu barang collection tau. Barang yang orang cakap. Okey, kalau simpan pun tak malu. Kalau pakai hari-hari. Jones Pintado. Wow, thank you Jones. Masuk dalam live Pak Win. Okey, next item. $9.5 UK. Mantap Pak Win. Shopee ya. Shopee banyak jual. Okey, baru-baru ni ada satu lagi cakap lah. Dia bilang dia ni Spring Taiwan 20 sepasang tuan-tuan dia jual. Terima kasih Mak Zaidi. Tuan Mak Zaidi kasut. Tu. Jammen tadi. Cuba combo 7.5. Aduh. Semampu mungkin tuan-tuan eh. Semampu mungkin. Ya. Oh, ni kalau dia tak ambil ni. Murah gila ni tuan-tuan. Okay, yang ni sold out lah. Sold out. Kita punya customer kan? Ya. Yang keseling sebelah. Yang diambilnya dia. Oh, baik, baik, baik. Pak Win angkat satu kali nak WhatsApp bini. Ah, dah sold dah. Dah sold dah tuan-tuan. Aduh, sayang kasut tu. Dua pasang 200. Dua-dua condition padu gila tuan-tuan. Okay. Atur fast payment. Masuk wang sudah bang. Minta maaf lah bang. Okay. Ada tuan-tuan. Okay, tuan-tuan nanti... Okay, saya akan review laju. Okay, saya akan tinggalkan terus kasut-kasut tu. So, ada yang screenshot. Okay, yang malu bertanya dekat kami, dekat live tu. Tuan-puan sebenarnya boleh screenshot. Macam tadi kan kasut-kasut yang tuan-tuan tak lock ni. Sebenarnya kasut ni tuan-puan boleh screenshot item tu. Sebab benda tu belum terjual kan. Okay, kalau dah terjual dekat lock, orang takkan lock kan. Siapa nak buat begitu? Okay. Boleh kalau dia nak lock 100 pasang dalam live, nanti kita packing dia. Mana yang dia nak main barang select lah, tapi mahal lah. Bagus, beli guni kan. Mahal. Beli guni baru 8,000. Kalau lock sepasang-sepasang, boleh jadi 11,000 tu. Okay, EJ3 bang ya. Okay, ni kain. Puh, mantap jiwa raga Jordan. Kasut ni kau... Jordan T, yes betul, kain wool. Okay, dia macam tak juga wool sangat lah, dia tak ada bulu pun sebenarnya. Okay, cuma dia macam, kalau tuan tengok macam kain Jepun tu. Okay. Mantap jiwa raga. 9.5 UK. Okay, belah kiri guys. Oh dia bang. Perfect kasut ni bos. AJ3 Wool 9.5 pula tu. Lock nombor telefon 125 saja bang. RM125 perempuan. Ambillah AJ1 Wool ni retro. Dia bang, macam baru guys. Ini lawa juga ni kalau kena dengan sebaju putih. Oh, Mat Hafiz yang pertama. Mantap jiwa raga. Yang lain tolong komen tuan-tuan. Padu Tuan Mat Hafiz. Tuan Mat Hafiz, screenshot item.
dia tuan. Barang tuan. Okey. Termasuk postage tuan-tuan buat fast payment saja dekat saya. Okey, mantap jiwa raga. Tu dia dan screenshot. Terbaik tu. Okey, kasut ni yang tadi tu. 7.5 UK. Pak duit. Ah, Muhammad Jamil Matisa. Waalaikumsalam. Irain Padu komen. Okey. AJ One Low tak ada. Mungkin insyaAllah minggu depan lah kita main barang yang tu. Okey. Mencari AJ 4 9 UK. Ada lagi tak AJ 4 kita? Mencari sesuap nasi. Dahsyat. Nama page ni. Okey. Fuh dia bos ya. Tu dia bos. Condition. Okey. Hyperref. Condition bang. Tu dia bang. Tengok tag dulu guys. Okey. Siapa kenal barang. Tengok tag dulu bang ya. 7.5 UK. Yes, Nike Hyperref. Belah kiri 7.5 UK. Ni boleh untuk motosikal tuan-tuan. Memang dia design untuk heavy duty kawasan ni. Sebab itu dia kawasan kain ni dia lindungi. Okay, Hyperref ni. RM7.5 UK guys. Lock nombor telefon guys. 115 saja. 115. Games logo besar. Big logo Nike ni. 115 bang. Guni mahal tuan-tuan. Condition dia merekam guys. Oh, oh boleh belaga kasut ni. Boleh belaga ni bang. Okay. Tuan-puan nanti screenshot. Okay. Tuan-puan nanti boleh WhatsApp admin juga. Okay. Next item. 7 UK guys. Ni collaboration habis lah. Kobe Bryant berkolaborasi dengan Undefeated, LeBron James. Semua ada dalam kasut ni. Color jahat. Okay, color Lakers lah. Metallic habis bos. Itu size 7 UK. Kobe Bryant. Okay, tapak LeBron James. Okay, prototype ni bang. Tu dia bang. 7 UK guys. Insole tengok. Mantap jiwa raga. Undefeated. Okay. Lock nombor telefon. Satu orang saja bang. Saya belanja habis. 115. Pancung satu kali. RM115 saja tuan-tuan perempuan. 7 UK. Ya. Kalau 9 UK saya akan jual mahal dia. Okay. Ni 7 UK bang. Saya nak belanja untuk mereka yang berkaki 7 UK. Bolehlah pakai kasut padu ni. Pada harga RM111 saja. Hazrik Hazir. Waalaikumsalam Tuan Hazrik. Ah, ni fighter-fighter 11 UK ni. Okay. Sintium Power. Mantap nama pun sudah power. Sintium Power. Up Kobe padu-padu sifu 9 UK. Baik, baik, baik. Bang, 11 UK saya cuma ada Kobe Bryant tadi berkolaborasi dengan ni saja. Ni. Saya dah belanja tadi ni. Okay, Sintium Power. Screenshot eh, Sintium Power. Ni 11 UK sepasang saja. Okey. Kobe Bryant berkolaborasi dengan LeBron James. Saya belanja satu orang saja 11 UK malam ni. Lock nombor telefon. Padu gila ni 11 UK. Okey, seorang saja lock nombor telefon 110 saja. Siapa cepat dia dapat.
110. Okey. Kobe Bryant sepasang saja ni. Saya ada. Okey. 11 UK. 110. Tu dia bang. Hazrik Hedir, mantap Tuan Hazrik. Tuan-tuan puan-puan tolong komen, masuk sudah fighter 11 UK kita. Bang Hazrik, okey untuk sesi live ni semua 11 UK kami sebenarnya Tuan Hazrik yang lock. Okey, thank you very very much Tuan Hazrik. Okey, yang lain tuan-tuan komen padu Tuan Hazrik. Tuan Faris Azri ketinggalan Tuan Faris Azri. Minta maaf. Okey, sebenarnya 11 UK kami semua dah sold out. Okey, masuk dekat dekat apa troli. Troli. Masuk lagi. Terima kasih Tuan Hazrik. Sepasang saja screenshot. Okey. Kalau nak jumpa 11 UK saya rasa saya tak jumpa lagi kot dalam. Memang sold out. Okey, untuk barang-barang yang padu-padu tu memang yang itu pun kita sepasang sebab dekat rak sebelah sana saya tak nampak ya. Oh, malam ni macam mana? 9 UK Oswego. Adidas colorway jahat gila tuan-tuan. 9 UK. Tak ada lagi bang 11 UK bang, minta maaf bang. Okey, 9 UK guys. Ni kalau tak rungkup guys, colorway jahat. Bayangkan kalau saya pakai besok berjalan-jalan, sudah tentu semua mata akan memandang ke arah saya. Bukan Oswego ke ni? Okey, Adidas Torsion. Tengok. Color tuan-tuan macam Goku. Bezita. Okey, tak tahulah color macam apa ni. Ikhlas saya cakap, saya tak tahu warna apa ni. Okay. Adidas original bang. Okey, tapak Torsion tuan-tuan. Tu dia bang. Yang ini tak murah bang ya. Okey, tak murah tuan-tuan. Color way jahat. Tu dia bos. Okey, color way jahat tuan-tuan. Adidas Young One Dragon Ball. Oh dia Goku tuan-tuan. Adidas Young One Dragon Ball. Oh dia bang. Lock 9 UK, kiri kanan tag berlainan tuan-tuan. Lock nombor telefon. Tapak kosong, kenaikan RM10. 2 minit. Mana nak cari bang kasut padu? Sifu bagi bit lagi. Bagi tuan-tuan peluang pula. Okay, saya tak nak tuan-tuan menyesal tak berlagu. Okay, Repsol Mark Marquez 93 tuan-tuan. Oh dia colorway jahat. Okay, Adidas Young. Amar Hazan RM20. Riz Hadi RM10 lambat. Tuan-tuan bubu bang. Lawan, betul-betul lawan tuan-tuan. Okay, Abu Shaya Khairil RM60. Kenal barang. Macam tu main tuan-tuan. Ni kalau tuan-tuan lock bawah 1.5 pun tuan-tuan masih berbaloi-baloi tuan-tuan. Berbelanja bersama kami. Tuan Abu sekarang menang RM60. Nak lawan. Ah Weng is watching. Tuan-puan nak lawan tuan-puan. Tuan-puan lawan sekarang. Oh Muhammad Jamil 100. Puh dia bang. Lock nombor telefon. Harga makan modal bang 1,200. Harga makan modal 1,200. Okay. Harga makan modal tuan-tuan. Saat lagi bang. Okey, 20 saat lagi. Sekarang tertinggi berapa? 110. Tuan Daus Fitri. Tu, alam dah berbunyi tuan-tuan. Kalau way jahat gila. Okey, sekarang betul lah tertinggi 110. Super Saiyan siapa dapat ni tuan-tuan? Muhammad Jamil Mat Isa 120.
Okey, perkataan tamat akan naik bila-bila masa. Kalau tuan nak merosi, tuan lock bawah 200 pun masih berbaloi tuan-tuan. Nak lawan-lawan sekarang bubu tang corner. Okey. Bezita tuan-tuan. Goku Super Saiyan. Tengok dia punya Super Saiyan bawah. Nampak? Super Saiyan dekat bawah. Switch dia habis-habisan. Wah. Okey. Kita akan bagi tengok siapa pemenang dia. Okey, nak Rossi, Rossi sekarang tuan-tuan perempuan. Perkataan tamat akan naik bila-bila masa. Miki Crew, perkataan tamat naik sekarang. Oh. Size 9 UK. Okey, di atas perkataan tamat ialah yang ni bukan tuan-tuan eh. Okey. Kamehameha. Mana ni perkataan tamat dia ni? Muhammad Mat Isa, Tuan Mat Isa. Okey, Tuan Jamil Mat Isa, screenshot item, hantar gambar ni dekat admin saya. Oh, padu jiwaraga. Saya nak bagi tengok dia punya material. Okey, kulit tuan-tuan eh. Okey. Dia bab. Okey. Mantap bosku, mantap. Okey. Muhammad Jamil Mat Isa, screenshot item, hantar gambar dekat admin. Adidas Young 9 UK masuk dalam mantap juaraga. Tuan Jamil boleh buat bayaran 130 dan transfer sipu. Terima kasih Tuan Azwan. Oh dia Tuan Azwan mantap. Hebat-hebat semua. Seller dan buyer mantap padu. Wow. Ada seller tak masuk dalam kita punya live ni. Tu dia Sintium Power. Terima kasih dan transfer. Ya Allah, hebat-hebat semua tuan-tuan. AJ Low 10 UK. Tuan Iqmal tak ada malam ni. Okay, tak sampai lagi saya punya ilmu main tu. AJ 1 Low 10 UK. Okay, 7 UK guys. Santai ya. Eh? Mantap fighter. Kenal barang, kenal barang tuan-tuan. Okay, 10 UK guys. Okay, ni item tuan-puan nak pakai untuk belasa boleh ni. Okay, Paul George ya. Nike PG. Feel dia bang. Okay. Kasih 10 UK, baik Tuan Iqmal. Okay, semampu mungkin tuan ya. Fuh dia bos, kasut ni. Dalam mewah. Murmin, thank you Murmin. PG1 baseline tuan-tuan. Ni Nike Paul George tu kan eh? Best line. Tu dia bosku. Ni satu orang lah saya nak belanja. Okay. 7 UK lock nombor telefon ambil. 110 sahaja. Okay, ni untuk pakai pergi gym tuan-tuan. Untuk pakai pergi berlari. Tuan Mat Hafiz dan payment. Oh laju semua dan payment. Terima kasih tuan-tuan perempuan. Okay, buat bayaran sepantas kilat. Okay, insyaAllah tuan-tuan buat bayaran laju, tuan-tuan punya rezeki pun laju masuk balik. Tu dia Hazrik hadir, selesai bos. Mantap jiwa raga, Tuan Hazrik pun boleh bungkus sudah barang. Hebat-hebat semua tuan-tuan masuk dalam live Pak Win ni. Alhamdulillah. Okay. Next item. 8.5 UK. Sipu dah petang tadi Joki Alif review Adidas 7.5 macam pink skin. Cuba sipu reviewkan semula kalau belum kena lock. Sudah. Saya ada review tadi. Okay. Okay, 8.5 UK. Thank you.
Okay, bang. $8.5 guys. Ni tek dia. Okay, UK 8.5. Okay, ni belah kiri ya. Ni belah kanan pula. Ni tek dia. 8.5 UK. Okay, ni AJ 11 Platinum Tin. Oh dia bos. Mantap jiwa raga guys. Ni kalau ada berminat bang, lock nombor telefon 110 saja guys. 110 saja tuan-tuan perempuan. 110 saja. Next item guys. 7 UK Under Armour. Okay, ini belah kanan dia. Okay, charger Under Armour. Up 9 UK untuk bapak. Fuh, dahsyat mencari 9 UK untuk bapak eh. Mantap betul anak ni. Jarang-jarang tuan-tuan orang komen nak beli kas untuk bapak dia pula. Mantap. Tuan Acik ni. Okey, semoga Tuan Acik ni okey bertambah kaya berjaya. Okey, UK 7 guys. Tak rugi tuan-tuan, tuan-tuan belanja kas untuk mak bapak tuan-tuan eh. Ikan baulu lok makan modal. Tuh, ni kasut bang kalau pakai nak pergi gym boleh tuan. Okay, UK 7. Insole asal Under Armour. Okay, ni kalau berminat lock nombor telefon 110 nya bang. Under Armour tuan-tuan, modal tinggi ni bang. 110 boleh pakai pergi. Okay, baju jogging guys. Beza tuan-tuan ya, kalau tuan-tuan beli kasut bundle yang mahal dengan yang murah ni beza tuan-tuan. Syah Pincun. Syah Pincun. Tuan Syah Pincun, boleh tak bantu saya buat share dulu? Tuan Syah. Tuan Syah nak yang ni ya. Okay, Tuan Syah Pincun nanti screenshot item. Nanti WhatsApp admin kami Tuan Syah, tekan screen, hantar WhatsApp dekat admin. Okay, nanti tuan boleh bagi tahu admin. Okay. Okay, last two ya dekat bawah ni. Okay, ni 7.5 UK. Last two guys. Tujuh setengah UK. Dia bang. Kita try semampu mungkin tuan-tuan untuk review habis malam ni. Okay, 7.5. Okay, belah kiri pula. Hari tu vaksin boleh buat live lah? Sekarang boleh kan? Boleh, makan. 7.5 UK. Okay, ni kalau ada berminat seorang saja bang saya nak belanja barang 15 ni. Okay, 15 13, lock nombor telefon 110 saja. Okay, 7.5 UK seorang saja bang. MX270 tuan-tuan, tak pernah lagi saya jual 110 ni. Okay, lock nombor telefon 110. Cuba ambilkan mineral water. 110 guys. Salam Tuan Win, Jordan 11 gym red belakang saya siapa? Dia
7 UK ke tuan? Tuan Risadi, makan modal Tuan Risadi. 110 untuk Tuan Risadi. Screenshot item, hantar gambar dekat admin saya Tuan Risadi. Fuh, makan modal tuan. Body 3D habis ni. Okay, Risadi. Alright. Next. Oh, habis dah. Ada last one. Last one. 6 UK. Tu dia kasut Back to the Future ni, bom. Okay. Kasut Back to the Future. Waalaikumsalam, Butik Alianis. Tak ada bro, 11 UK habis dah. Ah, kita punya fighter tadi sudah masuk. Habis 11 UK. Nike KD baik-baik sekejap eh. A Jordan. Leather habis eh. Tuan Raja Iskandar, masuk for watching. Thank you Tuan Raja Iskandar. Okay. Ni bang, barang bang. Okay. Besok atur sini. UK 6. Combo sikit joki. Nak combo saiz apa? Razib. Ah, saya nak buat combo ni. Saya pastikan dia padu dan sesuai buat combo. Tadi dua dah bagus lah. 200. Makan modal tuan-puan. Combo tadi padu gila 200. Tu bukan combo tu. Belanja nama dia tu. Tu dia bang. Insole dalam asal lengkap semua bang. Bang. UK 6, last one. Lock nombor telefon. Belanja lagi seorang. 110. Belanja seorang lagi tuan-tuan. Bayangkan kalau tolak postage tuan-tuan. RM90 je bang. Tuan-tuan bayar sebenarnya. 110 lawa ni. Air Force. Sorry. Ah, ni Air Jordan Legacy ni. Size 89. Oh, baik. Selepas ni ya. Selepas ni. Kita dah review berapa pasang dah. 10, 20. Wah, baru 20 pasang bosku. Okay, 110. 20 pasang. Okay, kita akan angkat lagi 10 pasang untuk yang ke-30. Alright. Sebentar eh. Okay, kita nak review ni. 8.5 UK. Oh, padu gila. Okay, 8.5 UK. Oh, 8 UK. Yang tadi sold size berapa tu? Yang satu tu 10. Tu tu dekat bawah. Okay, ni 8 UK. Tadi kita dah jual satu 10 UK. Okay, yang ni 8 UK. Okay, next. Oh, padu gila ni. 8.5. Banyak prototipe. Okay, 8.5. Oh, dia kalau way jahat. 7.5. Tuh, ramai masuk. Ah, Long Nizam, Penjejak Awan, Tuan Jackson, Lintas. Okay. Next tu kalau Malaysia tuan-tuan. Bagi lebur ni Malaysia ni 6 UK. 6 UK Malaysia. Sembilan UK lawa juga ni. Zoom Fire ni. Nak pakai jogging tuan-tuan pergi gym. Lawa. 9 UK ni. Okay, tuan-tuan nak belasah pakai pergi jogging. Kalau way jahat. Okay, 9 UK. Okay. Relax, santai sekejap. 9 UK guys. Lawa, slip on. Okay.
Nike Presto. Okay, Nike Presto 8 UK. Oh, ni yang orang panggil Presto ni. Okay, Nike Presto 8 UK. Okay, tapak kuning 9 UK. Lebron. Lebron James. Waalaikumsalam Tuan Raja Ahmad. Sifu up Presto. Presto tu 8 UK. Ah, ni 9 UK. Okay. Ni 7 UK Nike Zoom. Lawa juga ni. LeBron James. Oh, LeBron James low tuan-tuan. 7 UK. Kasut pink tu bang di tengah-tengah. Kasut pink pun ada minta juga. 8.5 UK. Ini Kevin Durant ni. Okay, jangan tengok-tengok dia pink-pink. Kevin Durant ni. Okay, Nike KD. Alright. Next, okay, ni MX 97 7.5 UK. 7.5 UK. Alright, sebentar guys lah. 1 minit lah, sebentar. Presto. Alright. Okay guys, okay. I just share dulu. Cuba kasih masuk, kasih belakang, kasih tambah yang dari sana. Alright, first item dulu ya. Okay, Nike Presto 8 UK. Udah bang. Presto 8 UK guys. Okay, tengok belakangan dulu ya. Nike A. Kaki gajah tak ada kat Pak Win. Habis bang, habis. Okay, gajah macam mana tu bang? 13 kah? Okay, 14 UK kah? Okay, tu dia punya. Take dalam bang ya. UK 8. Material dia memang padu. Okay. Colorway jahat ni. Presto guys. Dia tengok. Dia punya. UK 8 guys. Seorang saja boleh dapat ni. Lock nombor telefon 110 mak. Seorang sahaja bosku. Nike Presto 8 UK 110. Nike A Presto ke 110. Tu dia Tuan Zek Husin. Bantu saya dulu buat share nanti Tuan Zek Husin. Okay, Tuan Zek Husin, screenshot item Presto sepasang saja Tuan Zek. Ha, wow, mantap, dah ada sharer dah. Laju Tuan Zek. Okay, screenshot item, hantar gambar ini dekat admin saya Tuan Zek. Muhammad Yusri bin Askyo Maybank Tuan Zek. Mantap jiwa raga. Okay, yang ni next. Ni KD ya, Nike KD 8.5 UK.
Ni tuan-tuan, Kevin Durant buat sempena dia nak. Okay. Wang jualan ni dia bagi dekat cancer punya fund. Okay. Kevin Durant buat kasut ni. Okay, sebab dia nak kumpul dana untuk cancer punya fund. Okay, dia buat kasut ni. Okay, ni Nike KD bang. Eh? Kevin Durant. Nike colorway Presto tadi. Presto tu jahat gila bang. Okay, ringan satu hal. Tu dia bang. Ringan satu hal. Kasut ni padu bang. Kevin Durant. Dia insole asal. Salam Pak Win. Kairi 4 putih tu atas saiz apa? Kairi 4. Kejap bang. Tengok bang. UK 8.5. Kairi 4 putih. 7 UK paling atas tu. 7 UK. Okay, 8.5. Tu dia bang. Ni saiz mah. 8.5 UK. Tu KD. Ni kalau berminat guys, padu gila lock nombor telefon 110 sahaja. Kevin Durant ni. Tu dia. Okay. Lawa ni. Tak tahulah kalau ilmu tuan sampai pakai color pink macam ni. Kalau saya tak sampai lagi tuan, tapi saya rasa lawa. Okay. Nur Afiq Nur Effendi. Padu. Beliau yang tanya, beliau yang long. Ni baru dia gentle tuan-tuan. Nur Afiq Nur Effendi, screenshot item. Tuan Nur Afiq tekan screen. Tekan screen kamu tu ada link WhatsApp admin saya dekat situ. Sipu bagi up AJ tadi. AJ tadi. Baik. Semampu mungkin. Next week stock baru. Banyak tuan-tuan. Next week saya sampai lebih kurang 780 pasang. Syah Picun tak sempat gambar. Syah Picun tadi kasut apa? Cuba tengok. Yang kelabu ke? Kelabu? Anu, anda mau? Okay, Syah Picun. Screenshot item Syah Picun. Berapa tadi Syah Picun? 110 Syah Picun. Mantap. Ladu padu tuan-tuan. Okey, alhamdulillah lah tuan-tuan support kami. Okey. Licin tuan-tuan. Alright, next item. Okey, 9 UK ni dulu. Okey, yang padu ni. Tu dia colorway jahat gila tuan-tuan. Jackpot Nur Afiq tu memang jackpot lah bang kalau kena 110 saja. Okey. Dah sampai di lantai ni. Tengok mau kena review jap. Dahsyat. UK 11 habis Tuan Faris. Okey habis dah. Tu dia bos. Okay, dengan dia punya ruang pengudaraan tuan-tuan cukup lengkap kasut ni. Tu dia. Dengan tagging dia lagi yang padu gila ni. Okay, UK 9. Insol mewah asal lah. Insol asal. Presto tadi tu padu kalau way jahat. Okay. 6 UK, Tuan Ahim, Jaafar. Tunggu tuan, banyak. Okay. Tu dia. Okay, insole dia tuan-tuan ini mewah. Insole dia memang selesa habis ni. Okay. Tengok tag UK 9. Ni kalau setakat nak pakai pergi main sepak takro tuan-tuan. Jogging, pergi gym. Masih melawan kasut ni. Lock nombor telefon 110 saja tuan-tuan. 110 kasut yang masih melawan ni. 110 sahaja. Sebelah UK banyak yang padu. Thai
Nike Techno John Elite Elliot. Hai, padu maing. Ni 9 UK guys ya. Size 8 janganlah bang. Longgar bang, longgar, longgar. Islan. Saya tahu tuan nak sangat kasut tapi 8 UK tak boleh. Longgar. Alright, next item. Auto 3 dos terus. Okay, ni 8.5 UK. Okay, 8.5. Oh, padu bang kasut. Saiz 8 ada tak? Nanti bang eh, kena follow pelan-pelan kita punya live ni. Okay, 8.5 UK. Lengkap kasut ni guys. 8.5 UK. Per item like new. Owner jalan pakai telinga betul guys. Ni betul-betul padu gila item. 6 UK. Sebentar bang, banyak bang ya. Sebentar tuan-tuan. 6 UK sebentar. UK 8.5. Ni kalau ada nak merungkup tuan-tuan, lock nombor telefon 110 saja bang. Ah, mana tahu ada nak merungkup 8.5 UK ni. Bayangkan termasuk postage tuan-tuan, 90 lebih ringgit ya bang. Tolak modal kami guni mahal 8,000 lebih. Oh, tuan-tuan sebenarnya belanja kami 10 ringgit, 11 ringgit saja kot. Okay, kasih rungkup sama dia 110 ringgit. Guni mahal, barang pasti cantik tuan-tuan. 1108.5. Tuh, analogi mantap. Kasut jalan pakai telinga. Tuh analogi jahat bang. Okay, bukan mantap tu jahat. Jahat dia punya analogi. Cemerlang kasut ni Pak Win. Betul-betul cemerlang tuan-tuan. Okay, next item. 9 UK. Tapak ni pula. Bukan saiz kita ni. Nah, itulah masalah dia. Eh, kalau anu meretas daerah mau pakai anu ke kita? Permit. Ha? Ya. Mama kuasa minta juga. Ini mana kita mau minta? Pergi balai. Balai mana paling dekat? Mantap kasut ni. Okay, UK 9. UK 9. Hai, mantap ni Tuan Sairimat. Kau dah lama tak tahu pakai ke? Bukan tak tahu pakai bang. Lupa pakai tu main. Beli lepas tu lupa pakai. Makan modal kita ni. Okay, UK 9. Borang dia di mana? Ambil di sana juga. Boleh tak 3 orang isi sekali? Owner jalan kaki ayam. Baik. Okey, yang ni nak padu gila ni 9 UK ada satu saja. Lock nombor telefon 110. Belanja habis ni. Belanja habis tuan-tuan. Malam ni saja saya nak belanja tuan-tuan. Barang padu gila ni 110. Raja Ahmad Shah. Mantap. Lambat tuan saya rimat di belakang ni menyusul. Alright. Padu Tuan Raja Ahmad Shah. Jenama canvas. Laju betul Tuan Sairimat. Betul. Lambat Tuan Sairimat. Tuan Raja Ahmad Shah Razman. Terima kasih. Laju bang. LeBron tuan-tuan. Tapak Lakers low. LeBron James. Lambat Jay Alusius. Lambat Daus Fitri. Fadli Rosli. Lambat. 9.5 tak ada tuan. Okey, baik Tuan Raja Ahmad. Belanja Abang Polis satu kasut Bang Win.
Aduh, jangan mah. Okey, banyak nak roadblock nak lepas tu. Okey. Tak apa, kita esok pelan-pelan apply permit polis. Santai-santai lah. Okey. Fighter 9 UK. Tu dia bos. Isi borang dia. Ambil borang dia. Okey, 7.5 UK. 7.5 UK. Mana tadi? Anu bandar saya dah. Alam Misra. Kenapa baru buka harga ada kenal lo? Ah, tuan punya lain lambat. Lambat tuan punya lain tu. Okey, 7.5 UK. Selalu macam tu bang. Okey, kadang-kadang kita baru dengar kan lambat ah. 270 react. Okey, padu gila tuan-tuan, colorway jahat. Tengok. Color ni striking ya. Duduk atas pencawang. Okey, 7.5 UK. Kena duduk atas pencawang bang. Ni kalau ada berminat tuan-tuan, lock nombor telefon, rungkup satu orang, satu saja bang. Lock nombor telefon 111 RM111 je bang. Barang 150. Kasih rungkup sama dia guys. 111 7.5 UK. AJ6 ada kunci ping. AJ6 saya akan angkat sekejap lagi. Okey, RM111 bang. MX270 ni bos ya. Pakai VPN, bagi laju sikit. Ah. Sheikh Muhammad Ashraf, betul. Kena install tiang lain telefon belakang rumah sepas. Macam-macam komen tuan-tuan perempuan. AJ 11 tu siapa joki? 7 UK bang, warna merah tu bang. 7 UK. Okey. Ni 111. Okey, next item. 8.5 UK. MX270. Tu dia. MX270. Daus Fitri, tak apa, belum dapat merasa log dekat Sipu, tak apa. Thank you usaha. Okey. Ada masa nanti pasti dapat. Pasti dapat tu. Pasti dapat ni. Tu dia bagi review belah kanan dulu. Tu dia bang. RM8.5 UK. Colorway jahat guys. Ni kalau ada berminat guys, lock nombor telefon, belanja 110. 8.5 UK, 110 bang. Padu gila tuan-tuan, 8.5 UK. Tu bang, MX RIP. Bukan ini, MX270. Okay, 270. Kalau react tu dia lain lagi. Yang borang tu borang mana kau ambil? Alam Serah. Dan mana dia ada dua. Dia ada dua. Oh. Jenama Converse ada tak? Tak ada. Ni Niki, Ninik. Ami, tak ada. Okey. Okey, 8 UK yang ni. Padu gila. Okey, 8 UK guys. Colorway jahat. Okey, tuan-puan jangan lupa ke subscribe ataupun tekan butang lonceng ya, supaya kalau saya live lain kali tuan-puan boleh dapat terus. Okey, boleh tuan-puan boleh nampak terus saya punya live. Okey, tekan follow ataupun kalau nak padu lagi kan tekan terus notification tu. Okey, klik lonceng dan sebagainya kalau ada. Okey, UK 8. Ah, ini ada sepasang ya bang ya. Jarang-jarang jumpa tuan-tuan. Kasih. Siapa punya? Oh, dia kirim sekali. Alright, lawa gila kasut ni. UK 8 ni satu orang je bang ya. Lock nombor telefon, ambil 110 je bang. 110 hyper dang. Wow. 8 UK, boleh Barry Marshall. Tak ada masalah.
dah tekan lonceng tapi tak pernah dapat notis itu, tak faham sungguh. Tuan-puan try, dia ada satu button tu, macam saya kalau orang live, saya terus dapat notification. Okay, terus keluar notification. Okay. Terus keluar. Cuba tengok. Kecil lah korang ni, besar. Okay, boleh. Waalaikumsalam, Hazizul Ben. Nike Hyperfuse. Belah kiri joki, rak nombor 2 dari atas berapa? UK, baik. Tekan lonceng lagi. Boleh, Awang Zahid. Alright, yang ni 110 bang. Padu gila eh. Okay, nanti perempuan. Alright. AMX 7.5. UK guys. Ni MX 97 bang eh. Ni nak belanja satu orang sajalah. Saya nak belanja ni. Okay, MX ni. Bolehlah tuan-puan pakai bergaya sikit jalan-jalan. Tu. Nak belanja pun barang padu lagi bang. 7.5 UK. Okay. Tengok tapak semua padu gila. Seorang saja saya nak belanja ni. Wow, macam tu ya. Waduh, ada masalah besar kita tu dengan Facebook tu. Okay. 7.5 UK, seorang saja nak belanja tuan-tuan. Ambil 100. Oh, budi mahal bang. Pasti barang padu. 100 saja guys. Okay, dah pukul 11.30 malam tuan-tuan perempuan. Okay. Tuan-puan nanti, yang mana yang sudah lock, kita bagi masa tuan-tuan perempuan sampai pukul 12 malam untuk buat bayaran. Okay, Tuan Syazwan Ben yang pertama. Cantik Tuan Syazwan Ben. Ni Tuan Syazwan, ni kita belanja habis je untuk Tuan Syazwan ni. Okey, tuan-tuan mana yang sudah lock, okey tuan-puan boleh sebenarnya buat bayaran. Okey, kita bagi tuan-tuan belanja free postage sampai pukul 12 malam ni. Okey, bantu kami buat bayaran. Okey, sambil tu kita relax-relax santai sikit live sebab kami besok nak gerak. Okey, sebenarnya kami ada kerja dekat luar tuan-tuan. Okey. Ada kerja sikit. So, kita live pun relax saja malam ni. Esok hari Rabu kan? Esok Rabu. Okey, saya habiskan dulu, ada dua pasang lagi dekat lantai. Dekat ni. Okey, 9 UK. Oh, dia bos. Tu dia bang, 9 UK guys. Gerak-gerak Hasifu. Ya, UK 9. Tak, kami kena pergi minta report polis tu gini. Apa ni? Permit. Okay. UK 9. Samba tak ada bos. Tak apa, yang ni saya nak belanja seorang je. Lock nombor telefon 105. RM105 tuan-tuan. 9 UK belanja lagi ni. Wah ni ngam pakai jogging lah. Flyknit depan dia ni. Okay, 105. Untuk seorang saja 9 UK. 28 cm bang. Okay. Baik. Seorang lagi saya nak belanja ni. MX 270 Malaysia. 6 UK. 6 UK. Wow. Joy Alusius yang pertama. Cantik Tuan Joy Alusius, boleh tak bantu saya buat share dulu Tuan Joy Alusius? Mantap juaraga. Screenshot item Tuan Joy Alusius. Okay, buat share nanti. Hantar gambar ni dekat admin, boleh bantu kami buat bayaran sebelum 12.30 malam. Okay, kami terus bungkus. Esok pagi GNT boleh ambil. So joki Alif besok boleh buat live sahaja. Mantap juaraga. Joy Alusius. Okay, yang ni 6 UK guys.
Tuan Jay Alisius, kalau dan share nanti bagi tahu ya. Dah share. Sekali saja share, tak apa. Sekali saja tuan puan, tak payah share berkali-kali. Okay, ini naik kiri X bang ya. F MX270 React. Tu dia bang. Barang ni bang 150 tuan-tuan. 6 UK. Malam ni seorang saja saya nak belanja. Lock nombor telefon 110 MX padu gila ni tuan-tuan. UK 6. 110. Ni ala-ala bendera Malaysia ni tuan-tuan. Sayang tu MX 7.5 tapi warna putih semua. No problem, no problem. Tak, tak ada masalah tu. Okay, santai-santai tuan Lop. Boleh. Relax, relax. Santai. 7 UK Sifu. Eh, sekejap. Ada sepasang lagi kot. 7 UK. Okay, yang ni kegunaan dia LeBron James ni untuk pergi jogging lah. Okay, LeBron Lokat ni jarang. Jarang muncul. Okay, kamu, LeBron, witness tu. Okay, LeBron James ya, Lokat. Tu dia bang, LeBron James tuan-tuan, Lokat. Jarang-jarang jumpa. Jarang-jarang muncul. 7 UK. Ni seorang saja bang, LeBron James, Lokat 7 UK. Lock nombor telefon, ambil. 100 ya bang. Guni mahal bang ya. Okey, ni keluar tuan-tuan dekat guni 8,000 lebih bang. Alright, 8,000 lebih ringgit tuan-tuan, 7 UK. Oh, 100 ni belanja habis. Kualiti tinggi ni. Sifu up Nike 6.5. Kobe collab tadi dah keluar kah? Kobe collab tadi dah sold out semua tuan. Tu, Papa Mok Burger 105. Berapa tadi bagi? Ini 100. Papa Mok Burger nak yang mana satu? Papa Mok Burger 105. Okey, yang ni 105 kan tadi? Yang ni 100 saja saya minta. Eh? Ha, ini 100. Wow, dan Shay cantik Joy Alesius. Ah. Azizul Ben ni nak yang mana? Satu. Azizul Ben nak yang mana? Azizul Ben. Satu. Azizul Ben. Azizul Ben nak yang ni kan? 6 UK. Oh, yang ni 110 kan? Tak ingat lah bang. Azizul Ben nak mana satu? Azizul Ben. Atas ataupun bawah. Komen. Sekejap. Azizul Ben ni nak atas kan nak bawah? Saya pun tak ingat sudah tuan-tuan. Saya terlampau banyak offer orang. Azizul Ben atas ke bawah? Sekejap. 110 seingat saya ni bawah ni. Okay, atas ni 100. Azizul Ben. LeBron ni jackpot lah bang kalau 100. LeBron James 100, MX 110 betul. Azizul Ben nak yang mana satu? Sifu. MX tadi belum screenshot. MX mana eh? Syazwan Ben tadi apa maksud dia? Tengok admit Syazwan Ben. Okay. Okay, Syazwan Ben, screenshot item ni. Hantar gambar dekat admin saya. Wah, Syafi Chun, laju. Okay. Thank you. Syazwan Ben, screenshot dulu item. Okay, Syazwan Ben boleh buat bayaran segera. Okay, kita bantu free post. Sayang tuan-tuan ya, kadang-kadang sampai pecah RM20 lebih postage. Ah, betul-betul. Azizul Ben, screenshot item ni Azizul Ben. Bawah ni ya, yang ni Azizul Ben
Selamat malam Tuan Miki. Yes, cantik Azizul Ben. Screenshot item ni Azizul Ben. Okey, yang satu ni saya nak bagi dekat M. Costingham. Mantap jiwa raga. Okey, Tuan M. Costingham ni. Okey, Tuan M. Costingham, screenshot item. Mantap jiwa raga, mantap jiwa raga. Yang ni mantap M. Costingham. Alright, Tuan M. Costingham 7 UK ni, screenshot item, hantar gambar ni ke admin saya, Muhammad Yusri bin Asjom, Maybank tuan puan. Up 6.5. Baik, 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 baik. Sebentar ya, semampu mungkin. Selamat malam Tuan Miki, mantap jiwa raga. Okey tuan-tuan puan-puan, kita akan live sampai pukul 12 malam saja. So saya jarangkan tuan puan bolehlah. Okey, sambil-sambil santai tu kita akan live semampu mungkin. Oh, 6 UK, mantap lagi. 6 UK guys. Jangan tengok lama-lama. Okey, 6 UK yang pertama. Okay, next. Kairi ni 8.5 UK. Tu. Kairi kambing. Okay, 8.5 UK. Boleh bang ya, relax bang. Okay, 8.5. Okay, 8 UK Kobe Bryant. Kobe Mamba ni. Okay, ni Kobe Mamba guys. Wow, ni padu gila guys. Okay, 8 UK. Next. Oh, 6 UK memang jackpot habis lah malam ni. 6 UK, Melo. Okay, Melo 13. Okay, Melo 13, 8 UK. Okay, kita try main AJ. Okay, 6 UK. Kita ambil AJ dulu lah. Okay, AJ 1. Okay, 6 UK 1. Okay, 6 UK 2. Baiklah, sebentar ya. Tujuh UK. 7.5 UK. Dia bang 8.5 UK guys, dua pasang. Tu dia bos, 8.5 UK dua pasang. Alright. Relax tuan-tuan. Size 4 UK tak ada bang. Kalau 4 UK tu memang jauh gila dia punya size. Okey ni 7.5. 7.5. Okey. Relax, santai-santai kita buat. Ah, AJ nice, boleh. Bro, member kasih cari dulu aku Nike Pegasus, tidak ada bang. Tidak ada Nike Pegasus Turbo semua tu, tidak. Nike Sampan tidak. Sembilan UK. Kurang tak bang. Alright, kita akan start dulu dengan AJ-AJ ni tadi. Okay. Si Jordan ni. Tu. 8.5 UK guys. Daniel. Waalaikumsalam. Sifu, atas AJ 11 tu Air Force One kah? Oh ya, yeah, Off-White. Baik-baik, sekejap lah. Skechers tak ada Tuan Daniel. 8.5 UK guys. Color ni memang jahat gila tuan puan. Jordan A putih itu warna apa? Baik, sekejap ya. Kulit. Color macam ini jahat. Oh, ni rungkup-rungkup kamu lambat. Rugi rungkup ni tuan-tuan. Okay. Tengok condition. Okay.
Nasri, baik-baik. Kita akan angkat tuan-tuan. Eh. Okay, ladder guys. Besok siapa yang pergi minta permit? Okay, 8.5 UK. Sebab kadang-kadang dia punya bos tiada tu lambat lagi kan. Okay, 8.5. Dia bos. Lock nombor telefon 8.5 UK 110. Seorang saja bang. Ni belanja habis ni tuan-tuan. 110 8.5. Tu dia Azizul Ben dan payment Amex Malaysia. Mantap jiwa raga. Tuan Shankaran Tampi. Tu dia. Tuan Syed Nazri. Boleh tak bantu saya buat share dulu tuan Syed Nazri? Yang ni colorway memang jahat tuan. Okey. Tu dia bang. Condition padu guni mahal bang. Okey, pasti condition padu tuan-tuan. Take dia 42 euro ke tu. Okey. Amar Hazan. Okey. 43 euro. Okey, 43 ni 8.5. Dia tak sama dengan euro di kasut Puma ataupun macam tu. Okay, Tuan Syed, screenshot item. Hantar gambar ke admin kami, Tuan Syed. Size berapa tu, Sifu? Of white Air Force One. Oh, size joki, UK 8. Tuan M-Kos, Tinggem. Mantap Tuan M-Kos. Dan payment kita punya. Kasut offer tu di 100 tu. Mantap jiwa raga. Okay, Tuan Syed Nazri. Okay, hantar gambar ke admin kami. Okay, tuan-puan boleh lagi. Okay, kita ada lebih kurang 15 minit lagi. Santai-santai, relax. Pelan-pelan kayu guys. Okay. 6 UK. 6 UK tuan-puan. Dia. Okay, ni 6 UK boleh jackpot lah. Okay, kalau kaki 6 UK. Terima kasih Nur Afiq, Nur Effendi. Oh, ramai payment malam ni. Ramai akan dapat free postage. Oh, dia bang. Terbaiklah tuan-tuan perempuan ni bijak berbelanja. Semua bijak-bijak, hebat-hebat. Okay, sayang bang. Okay. Wah, RM20, RM15 tu tuan-tuan. Biar kami tanggung. Biar kami tanggung tuan-tuan. Biar kami tanggung. S bidang Sifu, 8.5. S bidang kita try main minggu depan bang. Kita try main semampu mungkin minggu depan. Kairi 9.5 ada tak? Oh, yang tu ada. Cuma kena follow saya pelan-pelan. Okay, ini kalau berminat saya belanja 6 UK. Lock nombor telefon 110 6 UK. Ah, belanja guys. Oh, ni kalau pakai Air Force, sorry, AJ ni memang payah. Okay, Sufian Pian. 8.5 muat tak kalau pakai kaki 10.5? Kenapalah kaki aku besar ni? Potong tuan-tuan. Jari depan tu. Okay, pasti muat. Okay, 110 6 UK. Rugi tak rungkup eh kalau kena-kena 6 UK ni. Okay, next. Tu, kulit jeruk bang 7.5. Makan modal Sifu. UK. Kulit jeruk lagi guys. Operate terus. Gara-gara nak sangat ya. Tuh dia bang. Insole dia. Mantap. Dalam semua mantap bos ya. Jangan risau bang. Okay. Guni padu. Mahal. Pasti. Luar, dalam, atas, bawah padu. 7.5.
AJ1 Retro Bretto. Tu dia. Black Toe ni tuan-tuan eh. 7.5 UK. Kulit jeruk. Lock nombor telefon 110 sahaja. Adakah AJ1 Soulfly? Tak ada bang. Alex langsung. Memang. 110, 7.5 tuan-puan. Jackpot lah seorang. Okey tuan-tuan puan-puan, mungkin siapa yang live kena tenang tak lama lagi. Lebih kurang dalam mungkin 2 jam setengah macam tu. Okey, jadi tuan-tuan puan-puan. Okey, insyaAllah kita akan berjumpa lagi minggu hadapan. Thank you Tuan Muhammad Yazid. Masuk log dalam live Pak Win. So doakan kami tuan-tuan. Kami dalam misi kami ni. Perjalanan. Okey. Ah, dan first payment Pak Win. Saya buat lesen. Terima kasih Tuan Syazwan Ben. Tu dia bang. Dia nak buat lesen tuan-tuan dengan Haji Win. Terima kasih Tuan Syazwan Ben. Thank you very very much. Okay. Banyak yang log. Okay, buat lesen dalam live Pak Win. Tuan Haziq, Tuan Yazid, screenshot item. Hantar gambar ni Tuan Yazid. Okay, dekat admin kami. Tuan-puan sebenarnya boleh dapat free postage. 110 tolak postage tuan-tuan. Mamam modal tuan-tuan. Tapi tak apa, saya nak bantu tuan-tuan dapat kasut. Okay, seluruh negara kita bagi free post. Asalkan tuan-puan buat fast payment sahaja. Cantik. Alright. Terbaik Sifu. Semampu mungkin tuan-tuan. Kita bantu tuan-tuan free post. Okay. Kasut bapa AJ19 tak ada bang. AJ19. Okay. Kyrie. Okay, Kyrie 5. Last one. 8.5 UK. Kyrie 8.5. Okay. Kyrie 5. Logo kambing. Okay, 8.5 UK. Di mantap anu ada printer kah? Di mantap mandar sera. Mau foto state dulu semua tu. Dengan tu, dengan kita punya Adidas casual saya tak jual bang 100 pasang. Sekarang susah nak dapat barang. Okay, Aran pun lockdown tak tentu tuan-tuan. Okay, 8.5 UK. Alright guys, ni kalau ada berminat 8.5 UK, rungkup dia sepasang last lock nombor telefon 110 saja tuan-tuan. Kyrie 110 bang, jackpot gila tuan-tuan. Okay. Last one 110. Kyrie 8.5. Air Force One Bread 2 masih dalam igawan. Bos Air Force One All White tu sold out kah? Air Force One All White sold out sudah bang. Nak yang berapa UK tu? Al Arif, nak yang berapa UK tadi? 7.5 dah, sebentar saya review. Okay, 7.5 yang tapi ni bukan All White lah. Ini ada NBA Paris ni. Okay, 7.5 ni. Okay, padu gila. Air Force One ni kita standby eh. Okay, ni Air Force One leather kulit guys ya. Okay, Paris NBA insole asal tuan-tuan. Okay, Paris NBA tengok tag 7.5 UK. Kulit leather condition padu. Okay. Kulit habis NBA Paris insole asal. Ni berminat guys. Yes, leather bang ya, kulit. RM7.5 UK. Ni lock nombor telefon 110 saja. Betul. Next week kita hentam habis-habisan tuan-tuan. Saya akan berhenti live lebih kurang dalam 5 hari. Jadi tuan-tuan perempuan boleh support Joki Alif lah. Okay. Kita ada lebih kurang dalam 200 pasang. Okay, yang belum review. Mantap si Buin. Okay, 200 pasang belum review.
Tapi Bang Gilang besok saya akan buka yang untuk A+. Tapi tengoklah, okey. Sebab ramai juga yang minta A+, terutama macam Tanjung Balai dia nak 100 bal. So saya pun kena, okay, kena susun jadual buka barang. Okey. Kita fokus 5 hari tu bang untuk borongan saja bang, sebab ada guni sampai. Okey, kita nak betul-betul. Tapi Bang Gilang, Itali tak ada bang. Itali lepas saya buat kiriman pergi ke Sulawesi, Itali sold out, habis semua habis Itali. Bang Gilang, Itali habis Bang Gilang. Saya cuma ada triple X yang 16 juta rupiah dengan yang A+ saja. A+ tu Bang Gilang 12,400,000. Itali habis Bang Gilang. Okey. Habis gila-gila. Saya sempat buat untuk Sulawesi saja. Izin promosi sifu. Halo warga Indonesia yang mau lelang sepatu Itali mur-mur. Okey, yang ni 7.5. Yang ni ada orang lock kan? Al-Arif, lock 110. Makan modal Al-Arif. Mantap jiwa raga. Okey, Al-Arif Muhammad Amir, bolehlah bantu kami buat fast payment selaju mungkin tuan-tuan. Okey. Napa tak bagi tahu kami? Alright, cantik Al-Arif Muhammad Amir. Okey guys. Thank you very very much guys. Mantap jiwa raga. Melepas tak apa. Okey, adalah satu ni 6 UK yang tadi padu tu kan. Okey, LeBron James 6 UK tu. Seorang saja boleh dapat kasut ni. Ini 6 UK. Okey. Mantap jiwa raga kasut ni. Okey. Bos sifu rak nombor 4. Baik-baik sebentar bang eh. LeBron James tuan-tuan, tengok tapak dia bang. Signature dia dekat dalam bosku. Okey. Kaci tak apa, ada orang 6 UK ya. Okey, UK 6. Guys. Kiri dia pula bang. Kenapa tak 8.5? Mantap jiwa raga. Signature lengkap tuan-tuan dekat dalam. Bang Gilang, saya punya joker pun sold out. 8 guni sold out tuan-tuan joker. Okey. Saya tinggal ada A+ dengan triple X saja Bang Gilang. Joker habis, Itali habis. Okey. Lock nombor telefon seorang saja bang. 110 sold out. 110 sahaja. Mamam modal. 110 Nike KD 7.5 padu colorway. Adakah sifu? Mana tahu boleh combo. Kevin Durant 7.5. KD saya tak ada bang. Saya tak ada. Kasih naik lah pergi raksana kalau yang itu. Kan itu orang boleh susun pergi raksana ujung. Mana yang sudah orang lock ni? Mantap jiwa raga. Okey, tuan-tuan perempuan boleh buat fast payment. Okey. Kita akan relax-relax lah malam ni. 2.5 sudah tuan-tuan perempuan live. Okey, kalau live saya kena tenang tuan-tuan, kita tak akan sambung lagi. Okey, insyaAllah esok Joki Alif akan bantu tuan-tuan perempuan pula. Okey. Nike Presto banyak tadi. S bidang tu sifu belakang tu last. Ini 8.5. Ini bukan S bidang ni, ini macam Nike Renzo ke apa nama dia ni. Okey, macam S bidang. Okey. Sifu AJ hitam tepi sekali tu berapa saiz? Sekejap ya. Tu kan? Ini ya. Siap ya. Rak nombor 2, baris nombor 4 hitam oranye sifu.
Mana item oren bang? Makan modal. Item oren pula. Sekejap bos lah. Kira mau kumpul sekali bayar. Okey, yang ni tuan tengok 8.5 Man Lazman. Dia macam S bidang. Okey, leather. Okey, Nike Renzo 2. Dalam semua perfect. Papa Mok nak lock apa eh? 110. Papa Mok, wow. Take dia guys. 8.5. Papa Mok Burger nak lock yang mana ya? Papa Mok Burger. 110 tadi nak lock apa? Papa Mok Burger. Okay. Ni kalau berminat tulis lock nombor telefon 8.5 UK. Okay, bubu 110 saja bang. Oh, yang 6 UK. Wow. Papa Mok, ni untuk Papa Mok. Makan modal Papa Mok. Papa Mok makan modal kita ni Papa Mok Burger. Alright, Papa Mok Burger screenshot item Papa Mok Burger. Yes, betul betul betul. 6 UK yang padu ni. Okay, Papa Mok Burger screenshot item Papa Mok Burger. Hantar gambar ni dekat admin kami Papa Mok Burger. Padu Papa Mok kasut ni. Okay. So siapa lagi yang nak lock? Man Lazman, padu tuan Man Lazman. Tu dia tuan tuan Man Lazman pun padu ni. Lock pukul 12.30 malam. Okey, tak apa tuan Man Lazman, kita tunggu bayaran tuan puan sampai 12.30. Okey, kita tahu sekarang bank tengah offline, tapi tuan puan boleh try. Dah 4 kali kena tendang, tak tahu kenapa. Tu dia. Man Lazman cantik tuan Man Lazman. Take semua padu gila ni tuan-tuan kasut ni. Okey, cantik tuan Man Lazman. Ni Kobe 8 UK, Kobe Bryant. Okey, ni tuan-tuan, kalau kasut ni sebenarnya mahal gila tuan-tuan ni. Kalau original dia baru mahal gila, yang ni padu gila juga. Okey. Kobe Bryant 8 UK. Saya bagi tengok dulu belah kanan. Okey. Ini Green Turbo ya, Mamba. Kobe Mamba. Okey, Green Turbo tuan-tuan. Yes, betul Papa Mok. Okey, ni insole semua padu gila tuan-tuan. Okey, saya UK 8. Okey. Kobe Mamba Green Turbo ni. 8 UK guys. Insole semua padu gila ni tuan-tuan. Okey, ni teknologi terbaik ni bang. Okey, ni kalau ada berminat bang, seorang saja lock nombor telefon 1108 UK. Okey, Mamba Turbo ni. 8 UK Kobe Bryant tuan-tuan, dia sangat-sangat. Nanti tuan-tuan Google lah. Kyrie Oren atas tu sifu. Yes, ini Mamba. Tu kah? Ini? Wow. Boleh, boleh. Sebentar. 110 Kobe Mamba, guys. Oh, ini tuan-tuan boleh pakai lari-lari. Okay, main sepak takro pun boleh. Okay, last UB UK. Mantap jiwa raga, 7 UK guys. Tuh, kalau wave full. Eh, kena tendang, sudah live 2 jam lebih saja tuan-tuan. Dah kena tendang tuan-tuan. Lampau gila Facebook ni. Ali paling lama tadi live jam berapa jam? 2 jam. Minta maaf tuan-tuan perempuan, live kita kena tendang. So insyaAllah guys, kita akan bersiaran langsung lagi lebih kurang minggu depan. Okay, terima kasih tuan-tuan perempuan follow saya dekat YouTube, dekat Facebook. Okay, kalau tuan-tuan nak dibantu borongan, nanti tuan-tuan boleh WA nomor saya. Okay, kita boleh buat pengantaran seluruh Indonesia tuan-tuan perempuan ya. Okay, saya doakan anda semoga kaya berjaya insyaAllah. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam tuan-tuan puan-puan.
Okay.